Okey a bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat petang. Okey. Alhamdulillah terima kasih kita dapat bertemu lagi dalam sesi petang ni. Saya sebenarnya menunggu sebenarnya tengok ramai tadi hampir 60 so, sekarang tinggal separuh je. 31 orang. Tapi kita tak boleh nak tunggulah. So kita kena uh, kena sambung untuk sesi petang ni. Okey. Jadi uh, a okay, ramai dah dah mula balik kampung dan sebagainya. Jadi yang mungkin tak dapat join tu tak apa Kita ada rakaman video Nanti dia orang boleh tengok video Okay Jika ada soalan boleh tanya Mungkin ada yang nak tanya berkaitan literature review ni dengan Tengok tadi soalan ada campur berdua eh Ada soalan yang berbentuk Nak tengok sama ada literature review ni Kaitannya dengan bab pengenalan Iaitu bab satu Ada juga yang tadi komen Ada yang whatsapp saya tepi pun ada Yang nak kaitkan literature review ni dengan bab tiga eh, Metodologi sama ada kuantitatif kualitatif mixed method eh okey kita maafkan saya makan gula-gula uh, sakit tekak a sebab nak recovery jadi ada rasa macam sakit sikit okey okey kita masuk dengan konsep okey kita dah dah bincang tadi dia merupakan perkembangan dan sokongan kepada teori utama dalam penyelidikan konsep perkembangan dan sokongan kajian boleh hanya ada satu nah, sama macam teori tadi kita bincang Uh, teori kajian boleh lebih daripada satu Sama juga dengan konsep Konsep boleh lebih daripada satu Okey, uh, menyatakan konsep yang berkembang Dan menyokong teori utama kajian Dalam mendasari memandu Juga sama macam teori Konsep juga, sokongan ini juga Perlu ada justifikasi Terhadap perkembangan sokongan dan konsep Kajian ini terhadap pemilihan konsep Perbincangan penggunaan konsep tersebut Dalam beberapa model Amalan industri dan kajian lepas yang relevan keperluan menjelaskan kerangka dan konseptual. Okey. Ada yang tanya, mungkin okay, saya ambil khusus-khusus yang sebelumnya. Ada orang dalam bidang sains, okey, dalam sains, bidang medik, di bidang apa lagi? Bidang engineering, bidang sains lah eh. Mungkin dia tak adalah terlalu kompleks berbanding dalam bidang sains sosial. Dalam konteks utama dan sokongan ni, biasanya dia tidak melibatkan banyak dari segi kuantiti. Kadang-kadang dia cuma ada teori je, dia tak ada konsep. Sebab kalau tengok konsep pun dekat sini kalau bidang lab contohnya dia lebih pada method dan juga material. Jadi kat sini dia lebih kepada teori. Jadi konsep tu kurang. Okey, berbalik kepada bidang. Berbalik kepada bidang. Jadi kat sini macam saya bilang kan tadi, perlu tak utama itu perlu sokongan. Ramai kata okey perlu sokongan. Tapi sebenarnya depend pada konteks. Yang pertama saya, pertama nak cakap jangan lari. Ha, kalau ada possibility mungkin ada kaitan. Jika tiada tidak mengapa. Ha, tapi kebanyakan research memang ada. Setiap yang utama pasti ada yang menyokong. Okey. Jadi jadi aspek sokongan dan utama tu nanti okey boleh membentuk setelah kita ada identify teori kajian, kita boleh bangunkan kerangka teori. Seterusnya bersama-sama teori tadi, yang mana teori utama tadi bersama-sama dengan konsep sokongan tadi Bersama-sama eh dengan persamaan teori dan juga konsep tadi membentuk kerangka konseptual. Jadi kerangka konseptual ni bukan datang dari konsep je, datang bersama. Maksud dia macam mana formula kerangka konseptual? Teori campur konsep sama dengan kerangka konseptual. Maksudnya tidak mengabaikan teori iaitu perkara utama bersama-sama dengan konsep selaku sokongan bersama-sama membentuk kerangka konseptual. Okey. Tujuan uh, konsep kajian. Okey. Semua kajian perlu ada konsep yang mewujudkan perkembangan dan menyokong teori utama. Okey, secara praktiknya dapat bantu penyelidikan memahami proses. Ini tadilah hein? proses gelagat manusia, budaya, pembuatan keputusan dan tindakan maupun saintifik di kalangan individu, kerajaan, organisasi, industri atau masyarakat. Okey, dapat mensintesiskan dan mengikat mengintegrasikan mensinergi teori utama. Ha, hmm. tadi Tadi teori utama je tapi sekarang ni bersama dengan konsep atau beberapa konsep dengan sesuatu elemen, komponen, ubah dan konstrak dan sub tema dan sub kontrak, sub tema lah. Amalan yang dapat memberi makna, penjelasan yang melengkapi perkaitan saling berhubungan yang dapat difahami oleh individu, kerajaan, organisasi, industri dan masyarakat. Okey. Yang ni kita tengok, kita tengok yang belah kanan tu, yang belah kanan tu, teori sama dengan satu atau beberapa teori maksudnya dalam teori kajian kita boleh gunakan satu atau beberapa teori kajian yang paling tepat dan bersesuaian yang seterusnya sehingga boleh menjadikan kerangka teori so kerangka teori hasil daripada teori sahaja okey kita tengok konsep konsep sama macam teori boleh satu atau beberapa teori sokongan model polisi garis panduan dan lain so kat sini adalah sokongan jadi kerangka konsep macam ni nampak ambil balik kerangka teori tadi, kerangka teori atau teori yang mana bersama-sama dengan konsep teori sokongan model. Jadi maksudnya nak buat kerangka konsep tidak mengabaikan teori, teori bersama-sama dengan konsep untuk membentuk kerangka konsep. Okey, cuba tengok gambar rajah ni. Cuba kita tengok gambar rajah ni. Apa yang kita boleh simpulkan? TF ni, theoretical framework eh theoretical framework CF ni critical framework Okay Jadi saya undur balik jap eh Bayangkan tadi yang kita dah keluarkan yang ni Tadi kita orang, kita orang setuju kan You all pun setuju bahawa set B ni Paling paling sesuai untuk dijadikan sebagai kerangka teori Okay cuma gambar rajah ni saya tukar jadi macam ni Sama je saling, saling lengkap dan melengkapi Jadi saya tukar jadi macam ni Sama je eh Sama je nampak ni color ni Ha, sama je ABC ni. Okey. ABC ni adalah kerangka teori. Okey. Yang tengah-tengah ni adalah kerangka konsep. Conceptual framework. Yang belah kiri tu kerangka teori atau theoretical framework, tengah-tengah ni adalah conceptual framework. Okey, sekarang ni macam mana kita nak bangunkan conceptual framework tengah-tengah ni? Ha kita bincangkan sekarang ni, macam mana nak keluarkan conceptual framework yang berada tengah-tengah ni. Jadi, kita perlukan konsep ataupun sokongan. Ha, ni. Ha, yang belah kiri dah kita dah keluar dah. Ha, maksudnya dah jumpa dah. Kita guna tiga teori. So inilah gambar rajah ada kerangka teori. So sekarang ni kita nak buat kerangka konsep di tengah-tengah ni. Okay, kalau kita tengok gambar rajah konsep conceptual framework tengah-tengah tu. Dia tetap dia mengekalkan kerangka teori tu. Dia ada A, ada B, ada C. Tetap A, B, C. Jadi dia kembang. Kan ada konsep kan kita buat perkembangan dan sokongan. Jadi dalam dalam kajian-kajian lepas, okey dalam topik, contohlah topik A. So, menemukan beberapa lagi. Ha, jadi untuk sokongan atau perkembangan, kita jumpa model XX, jumpa polisi YY, jumpa model SS, garis panduan, jumpa amalan, jumpa model SOP, teori KK, amalan terbaik KKLR. So, ini semua adalah konsep ataupun sokongan kepada teori tadi. Jadi ber, ber, apa berpaksikan kepada konsep ni yang selaku sokongan ini kita kembangkan kerangka teori tadi. Ha, A ni wujudkan AXX dengan AYY. Ha inilah yang kala ikut kala ikut kala tengok kala ni lebih kurang sama. So untuk B kita masukkan BSS dengan BTT. Ha, untuk C kita ada CJJ dengan CKK. Ha, mungkin ada yang konsep Uh, ada yang konsep sokongan yang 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 okey tapi bersifat umum kita tak jadikan sebagai elemen dalam kerangka konsep kerangka konsep kat sini. Jadi kalau kita tengok asal kerangka teori yang ni berkembang menjadi kerangka conceptual. Ah uh, nampak tak kat sini dapatlah kita punya kerangka conceptual dapat macam ni. Okey kat sini ada soalan tak nak tanya? Okey. Saya rumuskan kat sini dalam konteks ni. Kat sini ada soalan nak tanya. So kerangka konseptual dia tengah-tengah dia. So kita dah bincang teori dia guna teori A, teori B, teori C. Konsep yang ni. Dia guna model AS, polisi, model, garis panduan, amalan TT, model JJ, SOP, teori KK, amalan terbaik, LR. So sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, ada 10 konsep membantu kepada menyokong kepada teori utama untuk menghasilkan conceptual framework. Okay, kat sini ada soalan? Ah, uh, okey. saya. Konseptual yang tengah tengah tu, uh, dia tak ada link antara A B C tu ke? Uh, okay, okey, terima kasih soalan tu. Link A B C ni kadang-kadang dia bergantung dengan kita punya framework lah. So sebenarnya lepas conceptual framework, kita boleh keluarkan research framework. Saya faham. Tadi contoh anak panah kan, kita boleh je A ni anak panah kepada B, B ni anak panah kepada C dan atau sebagainya ataupun A jadi independent variable, C jadi dependent variable, B jadi mediating. Ha, macam tu boleh juga. Ha, terima kasih eh. Saya cuma nak tunjukkan dari sudut awal kenapa dalam research ni dalam framework kita perlukan ABC. Jadi soalan ni tadi kenapa tak ada link antara A, B dengan C? Okey, kita boleh buat link. Terima kasih. So kita boleh buat link eh. Ha, boleh buat link. Link tu subjektif lah. Ha, maksud dia tadi, ha, terima kasih yang bagi komen tu. Maksud dia macam ni. Ni eh, macam yang, yang yang mungkin nak tahu dia dia masukkan tadi kita boleh buat link macam ni. Ah ha, okay, link macam ni. Sekejap, saya tukar color sikit. Ah kali on apa je eh. Ada yang mau nak masuk. Ah ha, dia link macam ni lah ha, link macam ni. Sekejap, saya besarkan sikit. Boleh macam ni kan? Ha, link macam ni ataupun sebagainya. Ha, kan dalam dalam kuantitatif biasalah ni. Ha, contoh tadi kawan kita bagi contoh teori tam. Teori tam kan ada elemen-elemen tu ha, saling saling apa? Ada associate ataupun ada hubungan ke pengaruh ke kesan ke antara ke setiap variable tu. Ha, jadi macam ni. Okey, terima kasih yang tanyakan soalan tu. Ha, eh? Ha? Dia bolehlah macam ni. Ha, cuma saya tak adalah letak-letak anak -letak panah tu. Ha, sebab kita pun tak tahu mana satu IB, mana satu DB kan dengan andaian je. Okay, terpulang lah nak buat correlate antara A dengan B, B dengan C. Ha, biasalah tu. Tu bergantung pada kita punya final framework. Biasanya, saya suka dia tengok step by step tau. Mula-mula theoretical framework. Lepas tu conceptual framework. Lepas tu kita ada research framework. Research framework, kalau kuantitatif kena letak hypothesis. Mana H1, mana H2, mana H3. Ha, itu namanya research framework. Ah ha, Betul. Zalifah tanya, Asal daripada dia depends lah ada ada kajian yang ada theoretical framework, ada satu kajian yang ada teori dia. Tak, dia tak ada theoretical framework, dia ada teori. Jadi theoretical framework atau teori campur dengan konsep yang dia kata sokongan kepada teori utama tadi membentuk conceptual framework. Jadi Zalifa Mansur you buat tu betul. Okey. Okey, ada soalan lain. Ni penting ni. Ha, biasa kalau saya pergi mana-mana memang ini yang hangat diperbincangkanlah. Ha, hangat diperbincangkan. Okey, kita berjelaskan dalam konteks tesis. Okey. Antara tiga ni, teori tiga lah. Kat sini ada ada satu lagi di framework eh. Antara theoretical framework, uh, conceptual framework, uh, saya tulis kat bahagian chat lah. Sama-sama dengar, sama-sama saya type kan. Eh, supaya kita dapat sama-sama kan. Okey, dalam dalam sebuah tesis, dalam sebuah tesis penting ke framework? Uh, framework ni wajib ke? Uh, framework framework ini wajib ke? Ya, ha. yeah, tetapi tidak kepada kualitatif research. Ha, tidak pada kualitatif research. Okey, jadi kita ada TF. TF untuk theoretical framework kan? TF, CF dengan research framework. Ada tiga ni. Adakah ketiga-tiga diwajib? Pertanyaan uh, persoalan dia. Ada kajian, contoh, dia ada theoretical framework sahaja. Okay. Dia ada nombor dua, ada conceptual framework saja. Jangan kacau komen bagi saya, saya dulu. Okay. CSF, uh, critical framework sahaja. Okay. CF sahaja. Okay. Dia ada research Framework Sahaja uh. Okay Memang Kalau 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 Komen tu Bagi saya habis dulu kan Nombor 4 Dia ada TF Dan CF Sahaja Ada nombor 5 Dia ada CF Dan RF Sahaja Okay Ada lagi apa TF ah, Dia ada TF nombor 6. 6 TF dan RF sahaja. Okey, cuba tengok ada 6 tu. Okey. Theoretical framework saja, CF saja, research framework saja, TF dengan CF saja, CF dengan RF saja, TF dengan RF saja. Ha, semua dah berlaku kan? CF dengan CF, RF, TF uh, semua dah ada kan? CF dengan uh, RF pun dah ada. Okey. Okey, cuba respon dengan saya uh, antara 1 hingga 6, mana yang boleh dalam sebuah penyelidikan? Boleh jawab lebih daripada 1 kan? 1 hingga 6, mana yang boleh dijadikan sebagai kerangka dalam sebuah research? Ha, bergantung kepada bidang, bergantung, bergantung dengan method yang dilaksanakan. Okey, saya sebut satu untuk teori, uh, penyelidikan ni kena ada theoretical framework je, kena ada CF saja, uh, kena ada research framework saja. Ataupun boleh ada dua, theoretical framework dengan CF CF dengan RF, TF dengan RF atau ada nombor tujuh, sorry. Nombor tujuh ada semua. Ada TF, ada TF, ada CF dan ada RF. Ha. Cuba bagi komen antara satu dengan tujuh. Mana yang boleh dalam sebuah tesis? Cuba bagi komen dekat bagian chat. Ada Nisa kata CF dengan RF. Okay. Empat dengan tujuh. Empat dengan tujuh. Ramai jawab empat dengan tujuh. Empat dengan tujuh. Okay, ada lagi jawab. Ada ramai jawab empat tujuh, empat tujuh. Empat tujuh, empat tujuh. Ada jawab CFRF. Okay. Okay, siapa nak jawab, jawab dulu. Nanti saya respon. Okay. Siapa nak respon lagi? Okay. Empat dengan tujuh. Ramai yang jawab empat tujuh. Maksudnya ramai prefer lebih daripada satu. Okay, saya jawab eh. Kalau dah, dah habis siapa nak jawab, saya jawab. Jawapan dia, aa, jawapan saya jelas. Saya, saya, saya explain dulu. Okay, dalam research, dalam research. Okay, ada yang, yang ada theoretical framework sahaja. Jadi boleh. Nombor satu boleh. Contoh bagi kajian yang buat replikasi. Okay, dia ikut je dengan kajian lepas. Katalah kajian tu buat dekat uh, dekat UK. Yang ambil semua gambar rajah tu ikut teori, ikut theoretical framework dan dia terus collect data. Maksudnya kajian dia berbeza hanyalah lokasi. Proses A to Z dia ikut. itu ha, nama dia theoretical framework saja. Kajian replikasi. Ha, boleh kan? Kajian PhD replikasi pun boleh. Ha, jadi yelah kadang-kadang bersilat sikit lah. Ada yang supervisor tak nak, penilai tak nak. Okay. Yang kedua, dia ada conceptual framework saja. Eh, banyak kajian kadang-kadang dia satu kajian yang baru. Okay, kajian yang baru kadang-kadang bila kita nak match dengan satu teori yang baru tu tak ada. Ha, contohnya tak ada. Jadi bila memang check my check dia kena check betul lah memang tak ada. Okey tapi ada banyak penilai yang komen dia kata tak boleh lah terus conceptual framework kena ada lah theoretical framework. Okey dalam dua situasi dia ada teori tapi dia tak boleh visualkan theoretical framework. Okey itu satu alasan yang pertama. Alasan kedua, memang kajian ni dia tidak ada Uh, orang kata satu refer teori atau model utama yang ada. Jadi banyak kajian, bukan banyak lah, nampak trend sekarang ni yang mana dia buat uh, systematic literature review. Ha. dia buat systematic literature review dan membuktikan kajian lepas tiada satu kajian yang lepas tu membuktikan adanya teori. Okay, jadi dia boleh straight forward buat critical factor saja, Sorry, critical factor pula. Conceptual framework. Ha, tapi tapi kena bersilat jugalah. Okey, Kemudian research framework. Research framework dia sama je macam conceptual framework. Cuma dia lebih gambar raja dia lebih lengkap, lebih jelas. Okey, Yang ni pun panel duk tanya mana you punya teori, mana you punya konsep. Okey, Jadi jawapan ramai kat bawah tadi yang katakan 4 hingga 7 yang tak memperakui nombor 1, 2, 3 jawapan dia begini. Eh. Jawapan dia boleh. Ha, tetapi kena bagi satu justifikasi yang sangat baik kerana banyak supervisor dan penilai tidak setuju kalau ada satu saja. Ha, dia mesti ada. Kalau kata teori saja tak rujuk konsep ke? Tak ada research framework ke? Kalau buat conceptual framework, mana asas utama dia? Okey. kalau buat research framework, tahu-tahu throw research framework, mana teori dan konsep dia? Jadi, bukan kata salah untuk satu, dua, tiga, tapi kena bersilat sikit lah. Kena bagi justifikasi. Okay, nombor empat, nombor lima ni. Okay, nombor empat, dia ada teori, dia ada conceptual. Cukup. Gambar aja macam saya lukis ni, yang saya lukis conceptual framework ni mungkin kurang jelas. Jadi perlukan research framework. Kalau conceptual framework tu dah jelas, tak payah research framework. Ha, jadi boleh je TF dengan conceptual je. Tak payah research framework kerana conceptual framework dah jelas. Ada dah menggambarkan setiap anak panah dengan jelas satu persatu dan ada hipotesis. Okey, kemudian ada yang tak buat theoretical framework. Contoh tadi option 1. Dia ada teori. Tapi teori tu tak boleh dilakarkan theoretical framework. Yang dia boleh buat CF dengan RF saja. Okay. Kemudian TF dengan RF. Sama juga macam dengan no. 4. Jadi no. 6 ni boleh je theoretical framework terus research framework. Ramai je research-research yang lepas. Yang mana bila buat theoretical framework, dia terus ada research framework, tak ada conceptual framework. Dan ada juga banyak kajian lepas yang ada ketiga-tiga. Dia ada theoretical framework, conceptual framework, research framework. Ini bergantung kepada literature masing-masing, ikut bidang masing-masing, ikut amalan bidang sebenarnya, ikut juga amalan atau format jabatan atau fakulti universiti ataupun berdasarkan pandangan penilai semasa proposal, proposal defend. Kadang-kadang masa proposal defend, kehendak penilai nak macam ni, kita ikut. Okay? Itu penjelasan saya lah. Kerangka trangka conceptual tu bina macam mana kita kena bina sendiri. Ha tapi datangnya idea daripada theoretical framework. Jadi kita propose yang tengah-tengah ni conceptual framework daripada daripada campuran tadi ori campur konsep membentuk conceptual framework. Ha okey. Doktor nak tanya boleh? Boleh-boleh silakan. Ah uh, untuk yang uh, konsep ni kan Uh, dia adalah sebahagian daripada adakah dia ad, uh, ada detail berkaitan dengan teori sedikit dan kemudian ada uh, uh, datang daripada mana ya? sebab saya nampak macam ada sebahagian yang mungkin datang daripada teori sebab contohnya dalam teori tu dia ada beberapa uh, apa uh, konsep tertentu yang diterangkan sebab satu teori tapi mungkin ada beberapa perkara yang kita akan teliti di dalamnya ataupun dia memang tidak ada kena mengena dah dengan yang uh, teori tu. Okey, soalan ni berbalik pada pagi tadi yang kita kena asingkan mana satu utama, mana satu sokongan. Okey, teori kajian itu adalah utama. Ni kes ni dalam gambar rajah ni adalah ABC ni adalah utama. Okey, ada teori A, ada teori B, ada teori C. Dengan andaian saya pakai ABC. Okey, tapi dalam topik ni Memanglah asas utama ni datang dari A, B dan C. Tetapi banyak satu kajian-kajian yang baru. Tahun 2021, tahun 2020, tahun 2019. Daripada kerajaan, daripada industri, daripada akademik ni, Ada yang gunakan model XX. Jadi kenapa tak model XX ni menjadi teori tak boleh? Kalau kita tengok dengan topik kita, model XX ni lebih sesuai untuk jadi sokongan dia tak boleh sesuai untuk jadi utama samalah juga dengan polisi model ss garis panduan amalan model sop teori ha, ada kenapa teori ni tak letak sebagai teori D? tak dia tak sesuai untuk jadi utama dia harus sesuai untuk jadi sokongan je amalan terbaik dan literature review ha, contohlah kan kalau katalah saya ada pemain bola sepak ada 18 orang ataupun 25 orang yang ada kat padang 11 orang jadi yang betul yang saya fit saja jadi utama jadi pemain utama so yang ni semua pemain simpanan main simpanan. Tetapi kalau orang-orang bincangkan kekuatan dalam tim bola sepak tu contohnya, so saya kena lukilah conceptual framework kerana dalam tim bola sepak saya ada pemain utama dan pemain simpanan. Ha, jadi saya kena lukihkan satu gambar rajah conceptual bukan hanya melibatkan kepada teori selaku asas utama tetapi saya kena tengok juga sebagai konsep iaitu sokongan kepada teori utama. Jadi kejadian conceptual framework tu terhasil daripada teori Ataupun theoretical framework bersama-sama berhubung dengan perkara konsep Iaitu menyokong teori utama Iaitu lain-lain selain daripada teori yang dinyatakan dalam asas utama tadi ha, Itu contoh dia Itu soalan tadilah kalau tanya uh, macam mana kejadian conceptual framework Dan conceptual framework ni adalah yang boleh copyright Kita boleh minta copyright Sebab ini adalah original Conceptual framework tak boleh sama dengan orang lain Ha, ingat ayat dia sampai bila? Conceptual framework tak boleh sama dengan mana-mana framework yang ada dekat dunia ini. So conceptual framework terhasil daripada gabungan theoretical dan conceptual dan kalau tengok gambar raja yang kita lukis ni you tak akan jumpa kat mana-mana pertama kali kita tengok itu namanya conceptual framework. Ah ha, okey dari sudut teori tadi dia dapat keluarkan ABC je. AXX AYY. Macam mana kita tahu dalam menjayakan A tadi, kita perlukan AXX dan AYY. Yang ni terhasil daripada konsep tadi. Dan saya beri model YY dengan polisi YY tadi. Ah ha, sebab tengok color, ikut color kan. Eh? Ha, jadi datangnya terhasil pada yang tu. So yang B tadi menemukan BSS daripada daripada model tadi. Dan BTT tu mungkin gabungan garis panduan dan amalan TT. Ha, okay, C ni menemukan CJJ ni daripada model dan SOP dan ckk gabungan dengan teori kk dengan amalan terbaik dan kesemua ni asx ayy bss btt cjj ckk ni termasuk dengan teori abc tu ada juga literature review support ada juga literature kajian lepas yang support kepada semua perkara ni Ha, jadi itulah kejadian conceptual framework. Dan kena ingat sampai bila-bila conceptual framework tak boleh copy kat mana-mana. Dia terhasil daripada originality. Kalau kata sebut research originality, yang pertama originality yang kita boleh sebut adalah kita punya conceptual framework. Bukanlah perubahan ketara. Ada perubahan. Dia tidak, tidak boleh sama dengan orang lain 100%. Itu ha, namanya. Kesama ada kat sini adalah new atau adapt. Adapt kan? Wah! ubah suai. Ubah suai pun dikategorikan sebagai conceptual framework. Okey, okay. banyak soalan-soalan dekat bahagian chat ni saya respon salah satu. Nombor dua tu sama tak dengan grounded theory? Cak nombor dua. Nombor dua, nombor dua uh, conceptual framework. Saya tak jelas satu boleh respon tak? Saya tak faham maksud dia apa yang dikatakan sebagai uh, grounded theory. Grounded hmm. theory ni orang kualitatif. Researcher dalam kualitatif orang gunakan grounded theory itu untuk menghasilkan new new theory. Ah dalam research especially dalam kualitatif research strategi yang paling terbaik untuk menghasilkan satu teori baru atau teori perkembangan adalah melaksanakan strategi penyelidikan grounded theory. So grounded theory ini satu kajian explore. So biasanya dia menggunakan triangulation dan men, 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 menjalankan penyelidikan secara fieldwork secara akar umbi daripada grassroots. Jadi dia melibatkan satu kajian. Biasanya melibatkan dalam kuantiti yang banyak sedikit berbanding orang lain. Orang yang dia di interview pun banyak. Soalan pun sedikit banyak. Observation pun buat. Dokumen pun cek. Tidak ada satu maklumat yang terlepas. Itu yang dikatakan geranduk teori. Sebab dalam menghasilkan satu teori baru, sumber dan juga material dari segi instrument collection kena regress. Ha, itu gunakan geranduk teori ni. Sebab tu geranduk teori ni juga jatuh dekat fundamental juga. Ha, walaupun fundamental ni lebih kepada benda-benda yang sesuatu yang baru, disebabkan geranduk teori ni menghasilkan teori baru, so dijatuhkan fundamental juga. Ha, okay, itu itu kelebihan menggunakan granite teori tapi kena study betul-betul granite teori sebab granite teori ni bagi saya Ibu dalam kualitatif lah antara topik dalam kualitatif yang ter, uh, antara mencabar lah kompleks lah yang uh, antara yang terkompleks. Okay, uh, okay. Apa lagi soalan? Dalam kajian yang menggunakan satu teori saja, bagaimana cara bina ACF? Dia memang ada guna satu teori, tapi kan dia banyak. Okay, kata kat sini tadi kan? Okay, uh, kita katakan ada, ada tadi dipakai ini pakai tiga teori kan? kawan kita kata boleh tak pakai satu teori satu teori je buanglah BC dengan ni mungkin A ni ada anak banyak anak lagi macam ni anak dia dua kan dia boleh kembang lagi jadi boleh juga gunakan satu teori eh, tetapi kita melibatkan konsep dan sokongan yang mungkin lebih daripada satu ha, boleh ada yang tanya boleh tak gunakan satu teori boleh dalam kes ni kita gunakan tiga teori eh? boleh Tanya eh kalau kalau mana-mana yang tak clear tanya, better tanya. Ha, okay? Saya pun tak nak laju-laju sangat. Yang paling penting you all faham sebab bagi saya gambar rajah ni kalau saya bincang dalam kelas saya pun kadang-kadang layan sejam sejam lebih, sejam ke dua jam bincang gambar rajah ni saja. sebab orang nak faham antara theoretical framework dan juga conceptual framework. Doktor saya nak tambah soalan sikit boleh eh? Ha, eh, boleh silakan oke okay. untuk kalau contohnya lah untuk saya punya tajuk sebab saya punya tajuk memang sangat berkaitan dengan teori dan dekat variable tajuk tu nampak jelas lah dekat dengan teori ada dua teori saya guna contohnya AB kemudian saya ada uh, satu lagi variable utama tu adalah uh, apa ni um, daripada konstruk uh, yang telah sedia ada daripada laporan uh, kerajaan laporan okay. kerajaan tu jatuh kat konsep lah kan Jatuh tak konsep Saya nampak okay. dia jatuh kat konsep lah So adakah ha. boleh saya letakkan uh, Dua teori tadi Letak dekat theoretical framework tu lah Okey betul Yang, yang uh, satu lagi tadi Saya letak dekat konsep uh, Daripada laporan kerajaan tu Yelah. Dia macam ni Teori tu jadi macam kita punya rangka Atau frame Frame kita Okey. tapi nak menjayakan frame tu Untuk dilaksanakan pada era 2021 tu Kita kena masukkan element item Daripada laporan Okay, kalau kita tengok laporan tu sendiri, kita tak boleh membayangkan A dan B. And, eh, tetapi dengan kehadiran teori ni iaitu A dan B memudahkan kita untuk allocatekan item-item dalam laporan tu untuk mana satu yang duduk bawah A, mana satu yang duduk bawah B. Ya, yeah, betul. Ha, uh, jadi kalau tanya saya betul. Uh, jadi uh, konsep okay. konsep kita base pada uh, laporan tu, report tu boleh jadi sokongan lah. Ha. Uh, uh, Tengoklah lain-lain. Sebenarnya kalau kat sini juga ada dua lah. Report dengan literature sebab literature review ni wajib lah. Semua orang buat literature kan. Jadi ada dua lah konsep yang pertama. Tapi biasanya orang tak adalah bincang sangat declare yang bahawa konsep ni literature review sebab literature review ni common. Semua research, semua research buat literature review. Tapi yang kat sini yang jelas kat sini adalah report tu lah laporan tu. Tapi sokongan-sokongan yang atas ni yang model XXYY ni kalau kita masukkan maksudnya dia perlu ada dalam kita punya literature lah kan? Ah betul. Yang tu yang penting nanti yang laporan kita tu kena align dengan literature review. Okey, kita ada banyak dalam laporan tu ada banyak item. Jadi kan kalau kita nak semua nak letak laporan tu main letak je dalam A. Jadi macam dia jadi tunggal je. Jadi kita nak pecah. Contohlah kan bila sebut pemasaran, pemasaran memang A ni pemasaran. Pemasaran ni luas. So jumatuk masukkan semua elemen pemasaran. Why not you pecahkan? Ada elemen harga, ada elemen promosi, ada elemen produk, ada elemen uh, lokasi place. Jadi boleh buat macam tu. Jadi kita tengok dekat laporan kita. So boleh tak jadi sub dan sub tu align dengan literature. Uh, dia boleh sekali lah. Sebab ni pun bukan tugas senang eh, nak keluarkan AXX dan AYY ni pun bergantung kepada literature juga. Uh, nampak macam senang lah. Eh, keluarkan AS, AYY. Tapi tugas kita untuk confirmkan kenapa kita nak pakai AXX. Ada tak literature dia? Kebetulan literature pun menyebut AXX dan kita item-item tu boleh dapat daripada laporan. Contoh dia, Kan kalau dalam kuantitatif contohnya, kan kita dapat keluarkan faktor AAS, AYY. So dalam AAS ni mesti ada soalan sidik dia kan? Ada item-item ni -item kan? Item-item <coughs> dia saya ambil daripada laporan. Boleh? Tak ada masalah. Ha, yang macam tu pun boleh. Ha, sebab bagi orang kuantitatif, dia perlukan kerangka ni untuk dia bangunkan set instrumen soal sidik contohnya. Ha, jadi dalam nak bangunkan set soal kalau tak dapat framework ni dia tak tahu mana satu IV, mana satu DV kan mana satu moderate, mana satu mediate tu yang penting dia kena keluarkan satu conceptual framework sebab tu ada setengah supervisor dia minta lagi lepas conceptual framework keluarkan research framework research framework ni yang memang menampakkan lagi anak panah H1, ni H2, ni H3 itu ha, nama je research framework sebenarnya ada setengah kajian dia ada conceptual framework saja. sebab conceptual framework tu dah jelas tapi kalau gambar aja conceptual framework ni belum belum jelas lagi kita boleh keluarkan research framework. Macam saya saya suka ada tiga, biar kan ada tiga gambar rajah lah. Okey ni theoretical framework, ni conceptual framework, ni research framework. Ha, uh, saya yang yang tu memang saya akan detail minggu depan lah. Ha, uh, minggu depan saya akan tunjuk tu uh, peralihan uh, daripada teori conceptual dengan research framework. Ha uh, kan. So daripada gambar tu daripada gambar konsep conceptual framework ni katalah kita keluarkan kerangka konseptual ni kan dan boleh keluarkan macam-macam disease -macam framework. Yalah ada orang nak tengok anak panah A dengan B. Ada ada yang nak jadikan B ni sebagai DV, C ni sebagai moderating kan boleh macam-macam kan. Sebab tu kita tak jelas lagi kalau tak ada anak panah tadi kan. Asal-asal kan tak ada anak panah ni. Sekejap, ya. Kan asal-asal kan tak ada anak panah. Ha tak ada anak panah ni bila tak ada anak panah ni adalah dia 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 kelabu lagi jadi kita perlukan research framework tapi bila dah ada anak panah tadi ni ha, bolehlah kita katakan dia adalah uh, research framework tu dah ada ha eh okey terima kasih soalan tak apa tanya je soalan Sekurang-kurangnya kalau you tanya tu untuk orang lain juga orang lain mungkin nak tanya tapi segan nak tanya ha kan ha kita tanya a ha, kita nak belajar tak perlu ada rasa malu nak tanya-tanya je Okay cf ni perlu buat validasi yes Automatic lah kan Bila kita buat conceptual framework ni Biasanya kadang-kadang orang tak hantar dengan framework Kadang-kadang kita hantar soalan Betul tak? Kalau kita nak buat validate Kita bagi set soal sidik je Tapi tak bagi framework Kali ni kalau nak buat validation Tunjuk sekali dengan framework Okay ni set questionnaire saya Ni framework dia ha, Bagi ruang kat bawah tu Comment tentang framework ha, Jadi bila orang dah tengok soal sidik Orang tengok framework kita Orang boleh validate sekali So saya advise Okey, masih orang buat kuantitatif ni biasanya soal sidik lah. Dia buat pembangunan soal sidik. So dia buatlah satu borang soal sidik. Kalau tanya saya apa yang ada dalam satu set? Set validation. Dalam tu kenalah ada arahan. Bagilah sikit you punya satu muka surat. Dalam muka surat tu ceritalah sikit you punya problem, you punya objektif, you punya research question. Ni tak ada hujung pangkal. Orang tengok nak validate question ni tak tahu objektif apa, tak tahu apa. Okey, Jadi kalau tanya saya boleh boleh lamkan sekali. Dalam satu muka surat tu ceritalah sikit problem, cerita sikit objektif. Letaklah you punya conceptual framework ni. Okay, belakang tu baru letakkan set suazidik. Barulah orang tahu kita ni buat apa. Saya ada masalah. Memang bukan ada masalah. Rasa tak berapa nak seronok. Minta, boleh tak validate questionnaire? Saya kata boleh. Dia pun bagilah set questionnaire tu. Ujung pangkal pun tak tahu. Tiba-tiba nak validate. Kita pun tak tahu apa masalah kajian. Kita pun tak tahu objektif kajian. Kita pun tak tengok dia punya kerangka kajian. Tiba-tiba nak validate questionnaire. Jadi, kalau tanya saya, benda tu memang kena buat... Cuma kadang-kadang kita ikut style senior-senior kita Yang mana bila kita bagi set uh, soal sidik tu Kita bagi soal sidik je ha, Tak bagi satu muka surat At least orang tahulah kita punya tajuk apa Kita punya problem statement dan objektif Dan juga kita punya framework ha, Kalau tanya saya, attach tu sekali ha, okay. Sebab nak hantar ke expert Kalau nak hantar dekat respond Dia tak payahlah Orang yang nak jawab question ni Kita tak perlu ada benda tu semua Tapi untuk expert, untuk validation Perlu ada Ah ha, perlu ada. So bila orang tanya, jadi dapatlah automatik. Kita boleh validate questionnaire dan kita boleh dapat validate framework. Of course lah, setiap komen-komen penilai itu bukanlah kita kena terima bulat-bulat. So komen daripada penilai itu kita kena bincang dengan supervisor. So kena ambil tak cadangan daripada penilai ataupun kita ambil sekadar pandangan umum ataupun kita terus kekal. Jadi, kalau you nak terus kekal, kena bagi justifikasi. Kalau kata nak ubah pun kena bagi justifikasi. Ha, okay. Ha, itu je lah. Bukan, bukan untuk Azizul je. Azizul sebenarnya ramai. Saya kalau dalam sembilan orang, sembilan orang nak validate questionnaire, seorang je yang buat. Sembilan lagi tak buat. Dia bagi je set questionnaire. Jadi sayanglah kita ni ala-ala nak sahkan pakar, sahkan sekali kita punya kerangka framework sekali. Eh? It's norm. Ha, benda tu sangat bagus soalan tu sebab bagi saya, saya sendiri pun berhadapan dengan masalah mana uh, orang yang bagi saya untuk mengesahkan soal sidik tu Tak ada intro, tak cerita pun Kadang-kadang tajuk pun tak ada Tajuk pun tak ada tau. Dia kata okey, ni soal sidik yang untuk disahkan. Kita pun tak tahu riset ni pasal apa. Ceritalah sikit. Kalau tanya saya, uh, method nak buat apa? Jadi sekurangkan tahu, oh yang ni nak buat SAM. Ada mediating, ada moderator. Oh ni set soalan dia. Jadi kita pun tahu. Jadi kita tahu sikit nak menilai, nak komen dan sebagainya sebab variable ini tujuan dia untuk nak tengok efek. Langsung dengan efek. Tidak langsung contohnya. Eh? Okey, kita kita pergi kat contoh kat sini. Contoh ni tak adalah macam tadi lah, tak adalah sempurna sangat contoh. Okey, berdasarkan A, B, C, D dan E ni, mana yang lebih sesuai kita extend untuk jadikan kerangka konseptual? Sama ada A, ini boleh jawab lebih daripada satu eh. Sama ada A, B, okay, A tadi dia semua ada eh. Jadi dia, dia simbolkan A, B, C. So yang ni ada A dengan C saja, B tak ada. Yang ni ada A, B, C tapi bila buat satu framework kat bawah cuma ada A dan C saja. Okey ni D ada semua kaitan cuma B ni ada garis putus-putus. Kalau C macam ni. Ya sorry E ada A ada B ada C jadi macam ni. So mana satu yang yang mungkin yang sesuai untuk jadi kerangka konseptual? Set A atau set B atau set C, set D atau set E. Ha, saya ulang balik kan. Ha, ni set A, Okey ni set A. Okey ni set B, ha, ada AC saja. Set C ada AC juga, B tak ada, kehadiran dia. Set D ada walaupun garis putus-putus dan set E ada semua. So dalam kes ni mana satu yang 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 boleh? Walaupun ni contoh yang contoh terlalu ringkas meh, sepatutnya saya, saya kena extend macam tadi kan, tapi antara A, B, C, D dan E tadi mana satu yang paling bersesuaian untuk menggambarkan kerangka konseptual. Yang ini pun tidak jelas kan. Eh? Sepatutnya jelas tadi kena buat macam ni baru lagi nampak. Ha, jadi saya cuma nak dapatkan satu konsep asas awal je. Antara A, B, C, D, E ni mana yang okey. Ha, dia jawab A, D, E. Okey. Yang, yang ada respon kan eh? A, D, E. Nanti saya respon. Ada siapa-siapa lagi nak respon. Antara A, D dan E. Okey. D dan E. Ramai jawab D dan E. Okey, jawapan dia memang D dan E. Okey. Ada yang jawab A tadi. Okey, kita batal balik A tadi. Mungkin nampak okey juga kan A tadi kan? Ha, A juga. Cuma konsep A tadi kita bawa macam tadilah, konsep redundant. Ha, konsep A ni dia konsep redundant kan. Jadi A B C kita better pakai satu sajalah. Tu so, oh, dalam ni dia lebih lebih sesuai. Minta maaf eh, mungkin contoh yang saya bagi latihan yang saya bagi ni mungkin tak adalah bagus sangat ujian dia. Ha, tapi kalau yang you jawab yang A tadi bukan apa. Yang A ni kita nak elakkan berlaku pertindihan. Tadi jawapan D tadi yang ni pun accept. Yang ni pun accept. Biasanya orang buat mediating. So kalau mediating ni memang garis putus-putus. Memang garis dia putus-putus. Okay, yang macam ni pun sama macam ni lah. Dia konsep yang direct lah konsep direct. So, kita pakai tiga teori ni dan kita akan bangunkan conceptual. Cuma saya tak pecah tadi kan? A ada anak, B ada anak tadi tak ada dalam gambar rajah ni kan. Jadi jawapan dia set D dan set E adalah bersesuaian. Ah, ha, okey. <laughs> kalau ada jangan risau dalam research dia tak ada jawapan betul dan salah. Ah, ha, dia kata kalau soalan exam berdasarkan set A, set B, set D dan E, mana satu jawap mana satu yang lebih bersesuaian untuk kerangka konsep? jelaskan ha, beri justify so tak ada tak ada orang dapat kosong markah lah setiap sebab setiap orang ada ada jawapan dia ada justification dia kan <laughs> ada yang takut dapat major correction tu tak jawab A kan ha, okey alright jadi kita dah habis dah bahagian ni kita ada kita kejap lagi adalah bahagian yang paling penting Memanglah kita daripada pagi tadi pening dekat teori dan konsep kan tak apalah pening sekejap. Okey yang paling penting kita boleh faham So nanti kita akan masuk, ni part yang seterusnya kita nak masuk dia part yang paling kritikal lah bagi saya, iaitu nak faham macam mana nak tulis literature review, yang mana tulis dalam bentuk perbincangan yang boleh menjawab kita punya permasalahan kajian. Biasanya permasalahan kajian ni secara tidak langsung. Okey secara langsung ni adalah pada objektif, pada persoalan kajian dan juga dapat mereview -me ataupun mengulas perbincangan tentang metodologi kajian yang dilaksanakan oleh kajian kajian lepas. Nampak? Kalau ikut gambar rajah ni, okay, nanti kita akan bincang outline juga. Okay, uh, bila kita dah selesai kerangka teori, kita bolehlah keluarkan kerangka teori. Bila dah habis cerita tentang aspek sokongan konsep tadi, boleh keluarkan kerangka konseptual. Bila kita dah habis buat literature review bagi menjawab setiap objektif kajian, baru keluarkan kerangka kajian. Okay, tapi ada setengah research, ada setengah research, dia himpunkan sekali, contohlah kan, uh, 2.9 tu, dia cerita semua sekali. 2.9 tu ada 2.91 kerangka teori, 2.92 kerangka konsep jua, 2.93 tu kerangka kajian. Ha, itu bergantung pada format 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 kesesuaian ikut supervisor lah. Okay. Okay, kita pergi yang sebelum kita pergi penulisan literature review bagi menjawab setiap objektif kajian, okay, kita nak tengok yang ni. Okay. Yang ni template untuk memilih pemulih ubah. Ha, kan dalam research kan ada IV lah, ada DV lah bagi kuantitatif lah kan. Bagi orang kualitatif, kita cuma dapat general team saja. So yang tu pun tak boleh nak finalize until lah kita kita dapat dapatan nanti baru kita dapat keluarkan team and sub team. Okay, ini contoh contoh orang kata yang agak klasikal sikit lah. Okay, kalau tengok kat atas tu ada huruf A sampai huruf Z. Huruf A sampai huruf Z. Kat sini nak menunjukkan otters maksudnya penulis A penulis B penulis C penulis D maksudnya kita ada 26 kajian 26 kajian okey pengkaji yang pertama iaitu A okey telah mengenal pasti bahawa faktor 1 faktor ni boleh tukar nama lainlah elemen ke dimension ke pemboleh ubah ke okey jadi yang untuk pengkaji A dia temukan faktor 1 faktor 7 faktor 10 Faktor 11 dengan faktor 13. Ha, ini saya letaklah faktor nanti you all rename lah. Faktor masing-masing eh. Okay, kat sini kita dapat tahu lah. Okay, sampai 26. Jadi, untuk faktor A atau elemen A atau pemulih ubah A ni, ada 9 pengkaji yang menggunakan faktor A. Faktor 1. Jadi, kita pun buat kesimpulan kat sini. Paling banyak adalah faktor nombor 12 dengan faktor 13. Iaitu ada 11. Okey, mungkin ada yang tertanya, apa maksud satu bintang, dua bintang dengan tiga bintang ni? Okey, ada tak siapa kat sini ada pengalaman yang maksud dia bila dia nak gunakan satu pemboleh ubah atau satu konstrukt yang mana nama konstrukt tu ada banyak nama. Contoh, contoh. Dia nak study pengurusan kualiti. English dia quality management. So dia baca-baca jurnal, ada setengah artikel dia tak nama dia tak gunakan term quality management tapi quality inisiatif. Tapi maksud sama. Cerita sama, kajian hampir sama tapi nama dia pakai adalah quality management. Okey, seorang lagi yang pakai nama quality inisiatif. Ada satu lagi dia pakai nama contohlah kan kita sebut quality juga saya lupa nama dia. Katalah business quality. Contohlah business quality. Contoh eh ni contoh. Ada kajian lepas kita nak pakai quality management. Tapi kajian orang lain ada yang pakai quality inisiatif, ada yang gunakan perkataan business quality. Tapi kalau kita tengok asas teori yang sama, cerita yang sama, research pun lebih kurang sama, finding pun lebih sama, cuma nama aja. Nama tu dipopularkan, ada yang pakai quality inisiatif, ada yang pakai quality management, ada yang pakai business quality. Jadi kita nak ambil kesemuanya sebab semua tu berkaitan. Jadi kita buat legend kat bawah. A jika maksud dia adalah business quality. Kalau dua titik adalah quality management. Kalau tiga titik ni adalah uh, tadi apa ya? Uh, quality initiative. Uh, contoh dia. Jadi kat sini kita ambil lah sebab kita tak nak tukar-tukar pandai-pandai kan. Orang tu tadi pakai quality initiative, kita kata kajian dia pakai quality management. Tak seronok lah. Orang tu pakai term quality initiative, kita ubah jadi quality management. Jadi jadilah macam ni. Jadi kalau saya buat dalam penulisan saya beritahu Walaupun nama dia kualiti inisiatif ke, kualiti management ke, bisnes kualitatif, saya ambil selaku literature dalam nak buat conclude apakah faktor yang saya nak guna. Jadi selepas bincang dengan supervisor, supervisor kata ambil yang ada guna 9 ke atas. Jadi kita akan gunakan dalam kajian yang sebenar nanti, kita akan gunakan faktor 1, faktor 3, faktor 8, faktor 10, faktor 11, 12, 13. Ada berapa semua? 1, 2, 3, 4... Lima, enam, tujuh Hanya tujuh variable yang akan digunakan Dalam kita punya kajian Berbanding pada yang asal tiga belas Ini maksudnya Daripada tiga belas yang dicadangkan Akhirnya kita buat keputusan Hanya tujuh variable yang akan digunakan Dalam kajian Itu contoh Ada tak siapa yang pernah berhadapan dengan saya? Ramai Jadi dalam kes ni kita boleh gunakan Satu titik, dua titik, tiga titik Banyak lagi Kawan saya dalam bidang accounting Dia pakai nama organizational performance OP nama dia tapi dalam kajian-kajian ada yang pakai nama comprehensive performance, ada yang pakai multiple performance, ada yang pakai dynamic performance. Semua sama. Ha, semua memirip macam OP. Jadi dia pakai lah empat star. Star pertama tu organizational performance, yang star kedua dynamic performance, yang ketiga comprehensive performance. Ha, satu lagi apa performance. Jadi dalam kes ni kita boleh gunakan macam contohlah. Tapi ini yang saya gunakan yang ni saya decide dengan supervisor saya untuk menentukan faktor apa yang akan digunakan dalam kajian okey dalam literature review menemukan sebanyak 26 okey kajian menemukan sebanyak 13 faktor dan bila kita screen kita ambil 7 daripada 13 sahaja untuk kita proceed untuk kita punya pemilihan factors okey ada juga yang boleh buat macam ni ha ini lebih lebih structured lah buat macam ni okey dia dalam excel yang kita minggu depan kita akan bincang Okay, kita jumpa kajian ada berapa tu? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Ada sembilan. Okay, ada sembilan kajian. Okay, jadi kita menemukan pemboleh ubah atau faktor tadilah. Ada A, ada B, ada C, ada D tak ada pula. E, F, G, H, I, J. So, ada sembilan. Ada sembilan juga. So, dalam kes ni, kita nak tengok lah pemboleh ubah A, researcher apa yang pakai. Ni uruf A lah, ni A, Ali, Abu, Atan, Ahmad, sampai Azmil. Jadi, kita take. Bantu kan kita count juga. Jadi, kat sini kita boleh nampakkan lah kalau katalah kan pemboleh ubah A ni semua ada maksudnya kita boleh simpulkan bahawa A ni wajiblah. Jadi semua kajian lepas memang gunakan A. Jadi A ni tak boleh missing, kena kena ada dan sebagainya. So ini pun cara keedah untuk memastikan penentuan pemboleh ubah kita adalah bersesuaian nak gunakan dalam kajian kerana ni kita dah timbal baik buruk dia lah kan kebiasaan guna mana. Jadi kita boleh gunakan template ni dalam memilih pemboleh ubah ataupun tema yang bersesuaian. Okey yang ni bersama tadi uh, kita dah bincangkan ni kan okey okey template atau matrix dalam literature review okey kita boleh juga buat simple macam ni uh, ni tapi uh, macam ni biasa kita letak dalam chapter lah bukan letak kat appendix kan kita ada penulis kita ada tahun uh, kita ada pemboleh ubah atau faktor yang kita nak gunakan ada a b c d e so uh, dia gunakan teori atau model apa apa strategi kaedah penyelidikan yang dia guna apa dapatan dia jadi kita boleh ringkaskan macam ni Okay, ha, jadi ringkas macam ni kita boleh masuklah sebagai buat je dalam bentuk landscape kita letak dalam chapter kita. Jadi kita tahulah ada berapa kajian kat sini ada lima kajian yang terbaru, ada lima kajian yang terbaru, apakah pemboleh ubah yang dipakai, apa teori yang dipakai, apa strategi penyelidikan. Jadi kat sini kita boleh decide kita punya kajian mirip dengan siapa? Aifa ke, Bibiana ke, Cepaka ke, Dian Dina atau Elisha atau kajian kita kena combine antara Bibiana dan Cepaka. Contoh, eh? Nah, jadi ni pun salah satu kaedah untuk kita menentukan pemboleh ubah kajian dengan menggunakan matrix macam ni. Ataupun nak buat macam ni. Ha, ni lagi best, lagi detail lah. Kita ada gambar rajah, ada authors, ada tahun, ada scope. boleh ubah, teori, metodologi, jenis artikel. Yang ni tinggal tick je. Ha, ni, yang ni tak payah tulis apa-apa. A -apa. eh, pakai apa? Dia tick je lah. Ha, dia tick saja. Jadi yang ni juga boleh buat dengan macam ni tadi. Yang, yang yang awal tadi ni kena kena tulis ada part yang kena tulis yang ni tak payah Ini tinggal tick saja ha ini tinggal nak nak tick saja okey sama juga kalau ditanya kenapa banyak sangat konsep diguna kenapa perlunya kerangka konseptual kenapa ada kerangka konseptual cuma ada satu je kita jawab because nak jawab kita punya objektif dan juga persoalan kajian okey sorry okey sekarang ni kita dah masuk bahagian yang terpenting dalam literature review iaitu bagaimana menulis bagaimana menulis kajian literatur yang menjawab objektif dan juga persoalan kajian maupun hipotesis. Okey, saya banyak terbaca artikel jurnal yang menceritakan tentang framework tetapi tiada gambar rajah. Ha, betul? Boleh. Boleh juga framework ni tak ada tujuk dalam gambar rajah. Tapi itulah biasanya framework ni mesti ada gambar rajah supaya nak dapatkan kejelasan. Tetapi itulah dalam artikel jurnal ni kadang-kadang dia tak attach gambar framework. Sebab itulah kita ada masalah untuk faham. Tapi kebiasaan dia, saya hampir-hampir kebanyakannya adalah bila sebut framework kena ada ada gambar rajah lah. Baulah kita faham. Memanglah kita kata, kita tak kata framework tu wajib ada gambar rajah. Tapi untuk untuk dapatkan kejelasan, jelas. Nak dapatkan jelas bila sebut framework, kena ada lah gambar rajah. sama ada gambar rajah tu dalam bentuk infografik ataupun dalam bentuk flow dalam bentuk table sebab framework jangan jangan kena framework tu dalam bentuk raja ada juga framework digunakan dalam bentuk table ha, jadi kena adalah visual kalau tak ada visual tu susah sikit kita nak faham tapi saya akui memang ada juga dalam artikel jurnal kita kemain lagi download artikel tu sebab ada perkataan framework tapi bila tengok dalam konten tak ada gambar raja satu pun visual tentang framework kan ha, Ah pun betul juga mungkin sebab copyright. Man. Tapi tapi biasanya kalau copyright pun dia macam dia macam ni kalau orang ni tak, tak tunjuk yang gambar rajah final dia tutup-tutup lah sikit kan. Ha, tapi yang ni mungkin kalau tanya saya memang masalah lah macam, macam kita kecewa lah. Kita selaku yang nak baca artikel tu bila ada perkataan framework tak ada gambar framework kita agak kecewa lah. Eh? Simpan dulu bimbang tesis tak siap lagi. Itu lah. Tu tak boleh kata apa kalau tanya saya tak ada masalah. Kita yang patut yang kena tunjuk. Kalau kita nak pastikan orang tak curi idea kita kena cepat-cepat publish. Sebab Kalau kita publish Kita dah cop bahawa Framework kita tak ada Siapa yang boleh pakai Lagi banyak Lagi lama you simpan Lagi bahaya Jadi kita rasa Tak ada orang takut nak curi Takut nak curi Kita tak ada Jangan takut kepada Kepada orang ambil idea Sebab tu Ada student saya tanya Salah ke saya nak share Tajuk saya dekat FB Tak ya Tak salah Okay je Sebab bagi saya At least orang tahu You buat benda tu Jadi apa nak takut Orang tak boleh nak ambil Ingat Orang tak boleh ambil idea kita Sebab kita yang publish dulu ha, Tapi kalau consider dia Kalau kata kita ada tajuk thesis Okay, tapi tiba-tiba dia siap dulu, mungkin ada isu lah. Sebab tu penting, kalau dah siap apa-apa, buat artikel jurnal. So, supaya penyelamat kita lah, sekurang-kurang, walaupun tesis dia submit dulu, kata ada, ada orang clone kita, tiru kita, dia submit tesis dulu, tapi kita dah publish artikel dulu. Jadi, dalam case siapa tiru siapa? Dia tiru kita. Walaupun tesis kita tak hantar lagi, tetapi tesis dia dah copy kita punya idea, sebab kita dah publish artikel dulu. Sebab tu penting publish artikel ni, dalam education ada kerangka konseptual tiada gambar rajah tetapi dijelaskan secara deskriptif boleh ke diterima dalam penulisan tesis? Uh, bergantung kepada supervisor lah. Kalau tanya saya, saya saya memang antara orang yang memang saya gemar pada visual management. Saya memang visual management. Kalau student saya saya memang taklah gambar rajah. Uh, tapi mungkin ada dalam bidang kualitatif mungkin dia lebih suka penerangan tu dalam bentuk teks. Ha, uh, kan? cuba bayangkan cerita pasal duit. Ceritalah duit banyak ni. Banyak pasal duit. Keturunan daripada keturunan tujuh generasi. Cuba tu dia dalam patah perkataan. Susahlah kita nak faham. Tapi kalau semua uh, apa ni harta keturunan tujuh generasi tu. Malang kalau dia tulis dalam bentuk statistik atau numerical. Baru kita senang nak faham. Kalau tu dalam bentuk teks. Jadi tak faham. Itulah maksud saya. Bergantung dalam konteks juga. Kalau tanya saya. Saya selaku supervisor. Kalau saya lah. Kalau student saya. Saya memang mintakan bukit okay, gambar rajah juga. Eh? Doktor nak tanya lagi? Boleh. Boleh silakan. Okey pasal teori ni kan uh, dia punya framework ni kalau ikut teori asal sebenarnya dia ada banyak ada banyak uh, dekat gambar tak ajar dia tu memang ada banyak perkara yang disentuh kan dan kita ambil sebahagian daripadanya so untuk kita bawa dalam kita punya theoretical framework tu kita boleh uh, ambil bahagian yang kita gunakan itu dalam bentuk Uh, apa garis putus-putus tu ataupun kita terus ambil je uh, bahagian tu masuk dalam kita punya uh, framework yang baru. Okey. Ini yang saya beritahu pengalaman saya Bukan pengalaman saya lah student saya. Student saya uh, dia jumpa saya. Saya kata ni gambar apa kerangka teoretikal. Eh kenapa kecil sangat kerangka teoretikal Yang bukan besar lagi. So dia kata uh, tu yang penting sebab you nak tulis kerangka teoretikal. Kerangka teori biarlah banyak pun tak apa tak ada masalah. Jadi Uh, dalam kerangka teoretikal tu saya saya nak ambil sebahagian je dia kata. Okey, saya kata okay lah Saya kata untuk untuk jalan selamat kita kontak uh, pemilik teori ni. Kita kontak pemilik teori ni, kita lontarkan idea kita di mana kajian kita ni nak pakai sebahagian saja. Ini jawapan jawapan pemilik teori. Jawapan dia kata you boleh ambil sebahagian dia tapi jangan sebut nama teori tu. Ah uh, tu yang kita orang dapat. Ha, uh, jadi boleh pakai tapi tak boleh sebut nama teori tu So antara jawapan dia tulis kat situ Dia kata This teori ni adalah set So satu set Kalau you hanya pakai separuh Ibarat macam uh, You tak boleh sebut nama teori ni uh, You kena sebut nama lain lah Sebab teori ni dicipta Dengan kehadiran semua bahagian Kalau you dah hilangkan satu je bahagian Dia tidak boleh mencerminkan teori tu Itu uh, pengalaman saya yang kita orang pernah dapat Yang kedua uh, Daripada kes yang sama Selepas kita orang dah, dah dapat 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 persetujuan dia untuk gunakan teori tu Sebab diminta dia minta dia suruh gunakan semua Kemudian saya keluarkan saya punya kerangka konseptual Lepas buat kerangka konseptual Disahkan oleh pakar teori tu juga ha, Jadi uh, di, uh, Ni lah Salifah kata Jadi nak sebut apa Saya tak ada nama lah Antara solution nak buat Okay kita beritahu Ini kerangka teori saya Uh, walaupun kerana teori tu saya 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 letak keseluruhan cuma saya bezakan color. So apa color tu nak nampakkan bahagian mana yang saya nak guna. Okey, kemudian saya email dengan saya lagi student saya. Student saya email dengan tu uh, jadi dia kata tak bagi guna nama. Jadi apa yang kita buat sekarang ni kita guna je keseluruhan kerangka teori dia tetapi kita keluarkan satu kerangka conceptual Jadi kerangka conceptual tu adalah garis putus-putus jadi disahkan oleh pemilik teori itu. Ternyata pemilik teori itu lebih suka macam ni bila sebut kerangka teori lukis gambar rajah yang penuh. Semua dalam gambar rajah kerangka teori itu penuh you lukis kan. Lepas tu daripada gambar rajah tu kita boleh keluarkan kerangka konseptual. Dan kerangka konseptual, konseptual tu disahkan oleh dia juga. Ha, tu yang dia nak macam tu. Jadi saya tak fikirlah nak tukar nama lain sebab kita lazat buat keputusan bahawa kita akan lukis kerangka teori itu gambar penuh. Ha, jadi banyak juga A few juga Saya ingat ada satu lagi case Student saya pun Benda yang sama Jawapan hampir kurang sama Bila dia communicate Dengan pemilik teori Pemilik teori tak bagi Ambil sikit-sikit You kalau nak guna teori ni You kena pakai semua Okay Dalam konteks tu Kita pun bolehlah bincang Sesama akademik So bincang pada akademik Okay Kita tidak boleh Mencacatkan Atau mengurangkan Variable dalam satu teori Replacement Okay Tukar nama lain Yang membawa maksud Yang sama Okay Ah tetapi tidak menghilang. Kalau katakan bumbung tu dia pakai bumbung genting, kita hilangkan bumbung genting, tukar dengan bumbung lain. Okey, bumbung yang mungkin material lagi bagus, itu tak apa. Tapi kalau rumah you hilangkan bumbung, tak ada ganti apa-apa, hilangkan begitu, habislah rumah kita kalau hujan banjir. dalam kes ni kita tak boleh ambil satu bahagian satu bahagian saja, dia kena melibatkan banyak bahagian. Ah okey, itu contohlah kan. Saya saya mungkin, mungkin ada orang banyak juga saya jumpa kadang-kadang dari penilai Kadang-kadang dia tak ambil keseluruhan teori Dia ambil je sepihan Saya kata boleh ambil macam ni Dia kata panjang sangat teori dia takut tak siap PhD dia So saya kata dia communicate tak dengan pemilik teori Tak ada ha, Jadi yalah, kita pun faham juga jadi penilai Jadi kadang-kadang macam pejam mata je lah Ikutkan nanti geram juga nak komen sebab Siapa-siapa yang ambil guna teori ni kena minta izin dulu. Ha, jadi dia tak minta izin, dia terus buat je. Kalau tanya saya, Uh, yang tu ada masalah juga. Saya kata you dah mencacatkan teori tu. So kalau orang bincang sebut je nama teori ni memang ada tiga bahagian. So you cuma pakai dua bahagian je. Kalau dua bahagian ni tak boleh tak tak layak you sebut sebagai nama teori. Uh, tapi kita pun kontrol lah tak adalah jawab direct sangat kita komen direct sangat lah tapi kalau kena regu memang bising lah. So teori ni di, dikenali dengan tiga factors. Dan you hanya pakai satu factors daripada tiga teori ni. Boleh tapi tak boleh sebut nama teori tu. Ibarat you tak ada teori lah segitu. Nah, eh sebab nak guna nama teori tu tak dapat tak dapat diizinkan sebenarnya. Eh. Tapi kalau kita ambil teori tu Contohnya lah dekat teori berkenaan dia ada faktor dan kemudian dia ada strategi. So saya ambil strategi saja tetapi di bawah strategi tu ada empat lagi elemen, saya ambil sepenuhnya. Sebab itu yang berkaitan dengan saya pilih yep, teorilah. Yep. Yep. Ah. jadi kalau macam tu maksudnya saya bawa teori penuh tapi saya uh, buat garisan putus-putus untuk yang menunjulkan saya punya bahagian yang saya ambil sajalah. Itu lebih selamat. lah. Itu yang tadi. Saya kat sini saya nak mengatakan bahawa tak ada masalah boleh. Tetapi boleh tak komunikasi dengan pemilik teori itu mendapatkan kesahan dan kebenaran. Dan mendapatkan pandangan. You sahkan framework ni dengan email dengan dia. Tunjukkan oh, apa okay. yang you nak buat. Itu cara yang terbaiklah. Uh, so dia reply tak reply tu nombor dua. Yang paling penting email. Oh, okay baik. Terima ha. Sama. Katakanlah dalam satu teori kita gunakan eh, sorry. Katakan dalam satu teori kita tak guna, tak gunakan kerana kita tak kaji variable itu. Bolehkah kita gunakan sebagai satu justifikasi tetapi kita tambah satu variable lain untuk extension dalam kajian kita. Okey macam ni eh. Uh, replacement ni ada memang boleh. Tapi dalam petang-petang ni nak bayangkan replacement tak keluar pula idea dia. Ambil contoh Maslow. Kan Maslow. Maslow ni uh, dia terkenal dengan teori kehidupan. Kan eh? Jadi teori tentang makan, minum, pakaian, tempat tinggal, lebih kurang macam itulah. Eh? Jadi masih buat uh, teori Maslow ni, dulu panggil model. Dia sebenarnya asal model Maslow. Tapi model tu dah lama, dah lama, dah lama, dah lama, dah lama, dah lama teori. sampai sekarang akademik confused. Nak pakai teori Maslow ke model Maslow. Okey. Jadi dalam kes zaman itu, mana wujud insurans? Kalau tanya saya sekarang, dunia kita sekarang ni, Selain daripada insurans, kita selalu bayangkan insurans nak tolak cukai. Insurans dalam kehidupan sangat-sangat penting. Jatuh dekat bahagian kecemasan. Lah. Bahagian kecemasan. Insurans tu jatuh dekat bahagian kecemasan. Okay, yang kedua sekarang ni, dunia ni perlu wifi. Kita perlukan internet. Kalau tak ada internet ni macam mana kita nak meneruskan kehidupan. Dan kerja kita memang perlukan wifi dalam waktu sekarang ni. Jadi zaman yang membangunkan teori asal atau model asal Maslow tu tidak ada insurans dan tidak ada wifi. Jadi kita nak extend dia punya teori, membentuk kita membentukkan kerangka konseptual kita. Jadi bergantung pada literatur review mengesahkan perlu ada wifi dan juga insurans. Jadi kita keluarkan satu kerangka konseptual dengan memasukkan wifi dan insurans. Yang itu okey. Tapi kalau dah replace ni tengok keadaan lah. Ha, mungkin sekarang ni orang kata orang tak sebut pakaian. Okay. Jadi maksud kata Kena ada pakaian Jadi you tukarkan Lain perkataan lain Yang membawa maksud Kepada pakaian Bukan konsep dia You puang You gantikan Pakaian tu dengan Contohlah Dalam kes kehidupan lagi Apa orang nak sekarang ni Hiburan You tukarkan Pakaian dengan hiburan Maksudnya pakaian tak penting Itu ah, salah Tapi kalau you nak Tukar pakaian Dengan perkataan yang lain Membawa maksud Yang sama tak apa Tapi kalau you tukar Yang lain dengan Membawa maksud yang berbeza Tak dicadangkan kalau menambah tak apa, nak mengubah tu kena kena ada justifikasi. Yang tu boleh faham ke? Yang kita ambil logik je, rational. Kita nak buat replacement boleh dengan benda yang sama. Kalau kita nak tambah boleh, selagi benda tu ada justifikasi. Ha, nak digugurkan tu, kena minta izin. kena minta izin kepada empunya supaya kita boleh tak kita gugurkan satu faktor ni masih tak dinamakan sebagai nama. Contohlah dalam dalam marketing kita ada marketing mix. Marketing mix tu nama dia four piece. Four piece. So nama pun four Dia ada price Dia ada promotion Dia ada product Dia ada place Dia ada empat P Jadi you pakai pakai satu You kata empat P Kenapa dia tinggal tiga je Kenapa dia tinggal tiga Kita pun tukar three piece Ah, kan? Jadi jadi macam tak tak sesuai lah Jadi apa yang orang buat Orang tak ada buat three P Orang buat apa? Lepas satu-satu, mula-mula 4P, sekarang 5P, lepas tu 6P, 7P, 8P, 9P, 10P. Ha, jadi orang buat. Orang tak kurang pun pada 4P tu tapi orang menambah. Tapi 4P tu wajib ada. Ha, itu yang dalam dalam kajian yang banyak orang dalam bidang marketing mix tu dia dia menambah. Ha, jadi dia tidak menghilangkan keempat-empat produk price promotion dengan place tu tetapi dia tambah P yang lain lah. Okay? Ha, kalau empunya teori sudah meninggal dunia macam mana kita tengok pada kajian lepas so cuba kumpulkan kajian-kajian lepas kajian-kajian terbaru okey yang mana dia menggunakan teori tersebut jadi macam mana rupa kerangka konseptual dia? Jika kerangka konseptual ni maksudnya kita boleh buat conclusion bahawa terdapat banyak kajian-kajian lepas mula dah buat extension daripada teori asal. Contohnya ah dia buktikan bahawa dengan buat pengubahsuaian pada teori itu bukan kita seorang saja. Ada beberapa kajian lain sebelum ini juga telah mengumpah kerangka konseptual dia daripada kerangka yang asal. Ha, jadi, yusahkan daripada kajian-kajian lepas yang menggunakan teori tersebut yang mengambil sebahagian saja daripada teori itu dan you boleh tulislah bahawa terdapat juga beberapa kajian lepas hanya mengambil beberapa bahagian saja dalam teori dalam penyelidikannya. Ha, jadi, adalah orang kata justifikasi sebab owner tu dah tak tak ada. Ha, okay. Okey, Ada yang tanya, justify kenapa Vibar dia tanya takut diklasifikasikan sebagai tiada teori. Ha, betul? And biasa sebut tiada teori ni, orang kata lah, lah, takkan tak ada teori langsung. At least adalah underpinning teori. Ha, and underpinning teori tu sebagai maksud dia macam, dia tak, ter, tak terlalu dekat dengan kajian kita. tetapi at least adalah satu kajian yang yang kata uh, Yang mendasari Macam guna RBV lah Resource Bayview Itu ha, contoh satu teori Teori umum Bukan teori spesifik ha, Jadi maksudnya Janganlah cakap tak ada teori langsung so, Paling tidak pun boleh sebut teori umum Itu ha, maksud dia Okay Alright Kalau dah jelas Kita sambung dengan kita punya slide Doktor okay, mari uh, Saya kalau, nak tanya uh, Dalam uh, contoh doktor tadi kan uh, Yang katalah dia perempat P Dia tambah kepada 10 P Okay Ya okay, jadi bila kita nak buat kajian maksudnya kita wajib buat 10P dan kalau kita nak extend kita tambah lagi P yang lain begitu ya 10 10 maksudnya ada 10 kita nak buat tambah lagi mungkin yang ke-11 atau ke-12 Tapi macam ni ha. kalau kalau ada orang dah Bangunkan 10P kita next takkan kita nak buat 11P betul tak ha, ha, ha. Kita boleh okay. juga Bangunkan 10P sebab 10P dengan 10P dia berbeza tapi tetap empat yang pertama tu tetap sama maksudnya kita dia dah, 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 dah ada orang dah buat 10P kita pun nak buat 10P tapi asas kita tetap benda yang core 4P tu tetap kita sama ikut yang asal original. Cuma 6P lain kita berbeza dengan 6P dia. Faham tak nampak kat sini? Hmm. Ha, right? tapi tapi maksudnya kedua yang asas sama extension tu saja yang tak samalah yes, perbezaan sensation tu. Jadi yang kita, yang kita tak boleh nak ubah tu yang 4P tu je Okey dia nak buat 5P pun saya buat 5P. Lain ke? Lain. Memang nama sama 5P 5P. Tapi 1P extra dia pakai tu lain, saya 1P extra tu lain. Ah okey kalau ha, macam ni buat doktor katakan eh asal memang 4P tapi apa pembenda teori itu dah extend Katalah jadi 10P juga. Ah okay. dalam kes macam tu kita kena buat 10P dan tambahan yang lain ataupun kita boleh juga ambil yang 4P asal tu saja. Dia kadang-kadang biasanya teori ni dia ada justifikasi dia. Dia mungkin mencakap bila asal dia 4P mungkin lebih sesuai dalam keadaan macam ni. Dalam keadaan macam tu pula lebih sesuai untuk 10P. So keadaan kita macam mana? Keadaan, keadaan kita lebih dekat dengan 4P, pakailah 4P. Kalau keadaan tu lebih pada 10P, 10P. Contohlah kan, kalau kajian, kalau lebih kepada manufacturing untuk case-case technical, dia lebih sesuai untuk 4P. Tapi bagi kajian-kajian yang melibatkan macam entrepreneur, dia sesuai dalam 10P. Jadi kita punya bidang dalam entrepreneur. Jadi better kena pakai 10P lah. Tengok-tengok ha, dalam konteks. Kadang-kadang biasa saya tengok yang keluarkan teori ni, dia banyak keluarkan option. Kadang-kadang bukan dia saja-saja keluarkan option. Tapi kenapa jadi 10P, ada yang 4P, ada yang 6P. Ikut kesesuaian Konteks kajian ha, kan? Jadi uh, Mungkin ada sesuai Lebih sesuai pakai empat Dia teruskan pakai empat Jangan hanya ikut trend Kalau dia nak pakai trend tu Sepuluh kita pun pakai sepuluh Mungkin dalam konteks Sepuluh tu Tak sesuai dengan kita ha, Jadi kena tengok Biasanya lah dalam kes ni Manufacturing and services Manufacturing and services ni Memang hampir sama Tapi ada yang berbeza Ada yang services ada Manufacturing tak ada Ada manufacturing ada Services tak ada Itu kena tengok juga Kadang-kadang takut Dia keluarkan satu Sepuluh piece ni untuk untuk orang kata yang betul-betul establish punya company You nak buat SMEs So dia pun cadangkan SMEs pakai 4P cukup lah Jadi kita nak buat kajian SMEs So kena pakai 4P je okay, Questionnaire perlu dibuat untuk semua variable Termasuk variables dia ada dalam framework Atau hanya fokus pada variable yang baru yang kita tambah saja Soalan Mazlina tanya pasal apa Sebab tanya pasal ni Ada variable lama, ada variable baru jadi kalau tanya saya semua variable tu perlu adalah sebab jadi satu set. Okey. Dalam sebuah penyelidikan kuantitatif bila dia masukkan dalam satu kerangka dia menjadi satu set. Yang mana setiap variable itu boleh diadopt atau diadapt. So apa saja yang kita dah gabungkan, kawinkan perlu ada pengesahan semula. Walaupun dah ada variable yang establish, dah ada item yang establish, bila you dah bercampur, bila you dah bergabung kita kena buat ujian validity untuk mengesahkannya. Ha, walaupun sikit. Ha, bila you dah, you dah gak campur je, walaupun sedikit pun dah kena dah. Ha, eh. Dia kalau tak campur tak apa. Kalau dah campur walaupun sedikit, tetap kena buat ujian validity. Okay. Kita sambung kan eh. takut masa tak done. Eh. Sebab bagian ni penting nak cover ni. Okay. Okay, yang ni eh. Kenapa literature review uh, Sekejap tengok ada kat objektif ada. Okay, tak ada dah. Okay, kenapa literature review penting dalam menjawab atau membekalkan informasi atau bekalkan maklumat bagi menjawab setiap research objektif dan research question. Ingat kan, eh? dalam research kita bergantung lah. Kebanyakan orang buat research scientific, orang dalam bidang sains kata, okay, saya buat research ni untuk menjawab research objektif. Bagi orang orang dalam research kualitatif, biasanya dia akan guna, okay, dalam menjawab research question. Tak kisahlah, menjawab objektif atau research question, kedua-duanya perlu ada literature review yang khusus untuk membekalkan maklumat untuk spesifik untuk objektif dari sesuatu yang khusus ikut bilangan dia. Jadi nombor satu bilangan terpenting dalam literature review piramid terbalik tadi. Jadi kenapa bahagian ni yang bahagian penting nombor satu tadi. Okey. Nombor dua kelebihan kita buat literature review ni dapat menjelaskan teori atau konsep yang dipilih dalam kajian. So kenapa kita pakai teori ni bergantung oh, sorry dia ditemukan dalam penulisan literature review. Bila kita buat literature review, baru kita tahu teori apa yang lebih sesuai digunakan. Konsep apa yang lebih sesuai digunakan. Jadi penting kena ada tulis penulis literature review bagi memastikan teori dan konsep tu bersesuaian dalam penyelidikan dan boleh menyokong dan menjawab objektif dan research question. Okey, pada nombor tiga, menjelaskan sokongan fakta sama bahawa penyataan masalah kajian berpotensi untuk dijawab dalam research objective dan research question. Saya selalu pesan kat student saya macam ni. Bila buat literature review, you tahu kan penyataan masalah. Jadi penyataan masalah tu sentiasa ingat dalam kepala. So semasa you nak buat huraian, hang tuliskan perenggan demi perenggan dalam buat literature review tu, boleh selit-selitkan perkataan-perkataan yang simbolik kepada penyataan masalah. So dalam penyataan masalah ada keyword-keyword simbolik. Okey, kenapa objek ini berlaku macam ni sebab inilah masalah dia. So masalah tu ada keywords. Jadi dalam menulis dalam literature review tu selalu bayangkan bahawa sepanjang penulisan tu kita boleh merasakan bahawa you cuba untuk align dengan penyataan masalah. Okey. Kemudian nombor empat, menjelaskan metodologi dan analisis. Dalam literature review, bila kita review kajian-kajian lepas, kita bagi tahu kajian ni guna method apa, kajian ni gunakan analisis apa. Sedikit semanya method dan analisis yang kita sebut tu ada possibility yang kita akan menggunakan method dan analisis itu. Okey, begitu juga dengan aspek cadangan sorry dapatan dan cadangan apa dapatan yang ditemukan dan cadangan yang dicadangkan oleh kajian akan kajian kajian lepas jadi cadangan lepas dan dapatan kajian lepas tu membolehkan kita mengetahui bahawa apa possibility possibility dapatan yang kita perolehi dan sejauh mana cadangan yang dicadangkan oleh kajian lepas tu kita boleh tambah baik dalam konteks penyelidikan ini begitu juga sumbanganlah Setiap research mesti ada outcome, mesti ada output dan outcome dan output tu diterjemahkan dalam konteks Uh, sumbangan ataupun impak. Jadi ini lima ini ada benda yang kita kena lihat tulis literatur ciri-ciri untuk support teori, support penyataan masalah, metodologi analisis, dapatan cadangan dan sumbangan berimpak selain daripada objektif tu sendiri. Okey, kehadiran teori atau model mendasari memandu penyelidikan. Ha, jadi kat pertama ni, kenapa kenapa penting teori dan model ni? Kaya kita bagi nombor satu, kita akan pergi satu nombor satu, kita akan bagi lima perkara ni. Kita akan bincang secara detail berkaitan literature review dengan lima perkara tu dari segi teori, nyata masalah, metodologi, dapatan dan sumbangan kajian. Jadi kita ni bila kita review kajian lepas, kita kena sebut dia pakai teori apa. Eh setiap kajian lepas gunakan teori atau model, apakah teori, apa, asas ilmu utama atau ilmu konsep yang digunakan dalam memandu penyelidikan. Jadi penulisan literature review yang mencari maklumat pada proses penyelidikan bertepatan kepada teori dan model dipilih dalam proses menjelaskan research objektif dan research question. Okey, penulisan perlu mengaitkan teori juga dalam membuktikan pilihan itu tepat dan bersesuaian. Jadi, kalau kuantitatif tu kena make sure teori yang digunakan tu adalah paling tepat, paling accurate. Ha, kalau kualitatif tak apa untuk dapatkan meaningful dan juga understanding. Kesediaan menyediakan hujah atau justifikasi untuk bab perbincangan yang nanti akan mengaitkan dapatan kajian yang diperolehi dengan teori. Jadi kita kena ingat bila kita sebut perkataan teori ni, kita juga akan bangkitkan perkataan teori tu kat mana tau? Dekat bahagian perbincangan. Ha jadi sangat penting dalam penulisan literature review kita kena bincang apakah teori-teori yang bersesuaian dalam kajian, apa teori yang digunakan oleh kajian lepas dalam memandu penyelidikanlah bagi menjawab setiap objektif kajian. Okey, penyataan masalah dari segi macam mana kita nak buat literature review boleh relatekan dengan research problem ataupun penyataan masalah. Okey, solusi solusi ini dapat diwakili ataupun membekalkan maklumat pada menjawab research objective dan research question. Setiap permasalahan dalam problem statement boleh diukur dengan penyelidikan dengan bila kita dah menjawab sorry, bila kita tulis literature review yang dikhususkan kepada setiap research objective dan research question secara tidak langsung kita dapat menyelesaikan yang mana penulisan literature review kita dapat menyelesaikan penyataan masalah. Okey, penceritaan. Jadi dalam proses penceritaan, dalam kita nak menggoreng, bukan menggoreng lah, sorry. Dalam kita nak menulis dari satu perenggan ke satu perenggan, kadang-kadang kita mencari ayat yang bersesuaian. Jadi, cuba fikirkan dalam penyataan masalah, apakah keywords words yang sesuai kita selit-selitkan dalam konteks penulisan literature review. Bila orang baca literature review, dia tidak boleh lupa yang bahawa di dalam problem statement itu, itulah perkara yang kita harus selesaikan dalam penyelidikan. Jadi, keyword-keyword penting itu ada dalam kita punya penulisan literature review. Okey hala tuju lebih terfokus dengan menjadikan penulis yang lebih matang dapat mengetahui jadi sepanjang nak menulis apa ni tesis ni contohnya dia sentiasa tahu dan sentiasa peka kepada dalam konsep apa-apa pun kita nak buat research kena selesaikan masalah jadi kalau kita nak dapatkan maklumat maklumat apa yang boleh bantu untuk penyelesaian masalah okey kemudian bagi pada method, method bagian, sangat -sangat lah bagian method dan antara bahagian yang sangat-sangat pentinglah dalam bahagian method penulisan literature review berkaitan metodologi dan analisis antara. Jadi kita bila kita review kajian-kajian lepas, kita kena sebut dia pakai method apa. Method ni luas. Bermula pada research design, ada falsafah, ada approach, ada choice nak pakai kuali ke kuantitatif. Okey, ada yang berkaitan dengan research strategi, nak pakai survey ke, eksperimen ke, case study ke, grounded theory ke, action research. Okey, kemudian nak bincangkan populasi and sampling, validity and reliability, apa tu, instrument developments, nak buat pilot study. Jadi banyak perkara-perkara yang dalam metodologi tu yang kita boleh bincang dalam penulisan literature review bagi memudahkan kita nanti pergi dekat bab tiga, apa yang kita nak buat dalam bab tiga, benda tu telah dinyatakan, telah dirumuskan dalam literature review. Okay, membezakan menulis metodologi dalam bab literature review dan bab metodologi. Sangat penting kan, bila kita nak tulis bahagian metodologi dalam literature review, kita kena tahu membezakan apa yang kita nak tulis dalam dalam literature review, apa yang kita nak tulis metodologi dalam bab tiga. Ha, jadi bab tiga tu lebih pada prosedur dan protokol. Asal review je, review je kajian lepas dari segi konteks dia pakai method apa, method apa dia guna, itu semua dalam literature review. Penulisan metodologi di literature review memberi gambaran aktiviti dan proses penyelidikan sebenar yang akan dilaksanakan. Jadi apa saja yang kita bakal buat dalam bab tiga asal ada research yang buat benda tu kita kena highlight bahawa benda tu adalah sangat penting untuk dijalankan sebuah penyelidikan. Okey, kemudian aspek yang penting juga dalam literature review ni adalah dapatan. Dapatan biasalah kita akan membincangkan bila kita akan review kita akan bincangkan dapatan kajian lepas memang kita akan bincangkan okey tetapi tetapi dapatan itu tidak tidak lengkap kalau tak sebut cadangan sebab tu kat sini dapatan dan cadangan tu sangat pentinglah kan eh? jadi poin-poin penting kat sini kajian lepas yang hampir yang CPCP -CP, yang berkaitan sama ada secara kecil ataupun besar kan eh? berkaitan secara langsung atau tidak langsung memungkinkan potensi juga boleh dirujuk Oke okay, bab penalaan di bahagian jangkaan dapatan kepentingan signifikan telah ditulis maka literature review perlu selari dan menjelaskan serta membuktikan sumbangan. Contoh dia macam ni. You kata kajian kita ni dapat memberi sumbangan kepada industri. You dah kata kajian dapatan ni menyumbang pada industri. Apa sumbangan dalam bentuk industri yang you cerita dalam literature review? You tak kaitkan apa-apa pun berkaitan uh, uh, industri dalam literature review. Okay, kemudian dia kata, yang ni juga kajian ni dah berbantu pada aspek kerajaan. Apa aspek kerajaan yang you bincang dalam literature review? Tak ada. Jadi, dalam bahagian cadangan so, ataupun bahagian sumbangan, ha, dapatan sumbangan, apa saja yang kita, daripada ada sumbangan ni? Eh? Ha, daripada ni sumbangan lah, saya tak cerita sumbangan, saya cerita dapatan dan cadangan. Jadi, dapatan yang kita dapat ni, okay, ada juga dapatan yang boleh ada dapatan lain yang akan diperolehi. Ha, jadi apa cadangan yang kita boleh boleh relate kan? Okay? Bincang dapatan kajian semuanya sama ada dapatan positif ataupun sebaliknya dan dapatan kajian ulasan dan kajian konsep juga boleh diterima dalam menyokong. Okey, saya terlaju sikit. Ha, ni baru sumangan. sumangan. So, sumangan kita ni sangat penting lah. Apa saja sumangan yang kepada kerajaan, kepada industri, kepada komuniti, kepada akademia, pastikan sumangan itu realistik. Jangan hanya sebut sebagai sumangan tapi tidak diperbincangkan dalam dalam literature review Contoh lah kan Pelajar boleh mengaitkan sumber Atau kajian lepas Berkaitan model Pemilihan pembekal ha, Itu maksudnya akademik Dalam literature review Kita boleh cerita tentang National Automotive Policy Menggambarkan ada kaitan dengan kerajaan okay, Kemudian kita akan cerita Dalam literature review juga Kita mengaitkan dengan Laporan Tahunan Proton Nak kaitkan kita dengan Industri Kemudian kita katalah bahawa Kereta Proton itu Ditetapkan dengan Kualiti dengan harga yang Mampu milik sedikit sebanyak you relatekan dari segi konteks UNESCO. UNESCO tu dari segi konteks worldwide lah ke antarabangsaan. Jadi kat sini sangat penting kita relatekan dalam literature review yang supaya benda tu menjana kepada uh, sumbangan kepada impak kepada literature review. Okey, bagaimana literature review ni dapat menjawab research objective dan research question? Okey, yang ni yang kita akan bincanglah eh. Tulis kajian literature review adalah berbentuk perbincangan tu nombor satu. Ha, jadi macam mana nak tulis literature review yang baik? Boleh menjawab setiap objective dari setiap question, tulis dalam bentuk perbincangan bukan setakat melaporkan. Tulis satu perenggan yang terbaik dengan satu gabungan ada dua tema saja. Contohnya satu perenggan ada pengenalan, ada isi, ada sokongan tersurat dan tersirat dan kesimpulan. Tu yang paling pentinglah. So dalam satu perenggan ada pengenalan, ada content, ada isilah tersurat dan tersirat dan kemudian kita ada kesim, kesimpulan penulisan itu perlu ada seni kreatif. Ha, kenalah tulis dalam bentuk sintesis, ada persamaan, perbezaan, perbandingan, integrasi, analisis, sintesis dan kritik. Okay, dari segi persembahan dalam literature review tak nak plain. kita kena ada jadual dan juga rajah maupun infografik. Dalam penulisan literature review pun kena tahu macam mana nak tulis academic writing, nak gunakan penanda wacana, conjunction word pun kena kena tahu. Jadi penting kalau nak menulis literature review kerana padat dengan semua citation adalah baik kalau kita ada buku akademik fresh bank membantu dalam penulisan fakta banyak tapi bila kita nak menulis kita perlukan akademik fresh bank tu untuk mendapatkan huraian yang baik dalam menjelaskan fakta okey tulis mengikut tema research objective Dan research question jadi kalau kita punya objective tu ada susunan objective 1 objective 2 jadi dalam literature review pun bila kita nak bincangkan uh, topik tu harus dibincangkan ikut susunan dan urutan research objective dari research question Nombor tujuh, tulis dengan perspektif yang luas. Bukan hanya dalam negara tapi luar negara. Selit-selit juga isu semasa dan pengetahuan umum daripada kerajaan, politik, plan, polisi, ekonomi ada bajet, krisis penubuhan, sosial ada kualiti, kehidupan berkualiti, kesejahteraan, teknologi ada IR, 4.0, big data, AI, agama ada patuh syariah dan halal dan kehormatnya. Jadi pastikan kita penulisan literature review ini kita kupas dari perspektif yang lebih luas. Dan yang terakhir, penulisan dia seperti dalam strike. Orang tulis literature review ni seperti orang dalam menulis app abstract. Okay, abstract eh, dalam menjawab secara umumnya, secara conclude je, kita boleh kata bila nak tulis literature review, okay, macam mana, bagaimana nak menulis literature review bagi menjawab setiap objektif dari this question. Ini poin-poin dia. Selit-selitkan dalam kita punya literature review kaitkan dengan penyataan masalah, uh, objektif umum atau yang juga objektif khusus, kaitkan dengan teori dan model kajian lepas, pun boleh ubah tema komponen elemen atau faktor yang digunakan negara iaitu tempat kena kaitkan dengan negara sample responder unit analysis scope reka bentuk kajian pemilihan metodologi mono ke mix ke multi method saji penyelidikan contoh kajian case ke research eksperimen survey data atau instrumentasi primary source sidik senarai semak okey secondary data sejarah atau data numerik analisis dan interpretasi dapatan kajian cadangan dan juga limitasi. Jadi jangan lupa nak kaitkan kita punya dalam menulis satu perenggan atau menulis dari satu perenggan ke satu perenggan literature review kita bagi menjawab objektif dan research question ni 13 komponen yang kita boleh kaitkan. Okey. Alright. Kita akan bagi contoh kat sini. Okey, cuba kita tengok contoh kat sini. Dengan andaian tajuk tajuk tesis dia adalah graded on time. Okey, tajuk tesis dia adalah berkaitan dengan graduate graduate on time. Jadi dekat sini research question nombor satu ha, kita pergi eh contoh kat sini eh. Apakah tahap faktor-faktor pembelajaran PhD dalam mencapai graduate on time? So untuk research question nombor satu atau research object nombor satu kan. Cuma kat sini saya pakai research question. Apakah tahap yang pertama kata kerja dia adalah tahap faktor-faktor pembelajaran PhD dalam mencapai GOT. Yang kedua, mengapakah manfaat? Ah ha, kat sini manfaatlah. Mengapakah manfaat pembelajaran secara berstruktur dan sistematik bagi pelajar PhD dalam mencapai GOT perlu dianalisis. Yang ketiga, adakah terdapat kesan langsung, adakah terdapat kesan langsung antara teknik tulis tesis, teknik tulis artikel, bimbingan berstruktur supervisor, jalinan komuniti khusus dan bengkel penyelidikan dan pencapaian GOT. Kemudian adakah terdapat kesan tidak langsung antara teknik tulis tesis, teknik tulis artikel, bimbingan jalinan komuniti khusus dan bengkel pencapaian mencapai GOT. Jadi nombor tiga dan nombor empat dah tengok kesan langsung dan kesan tidak langsung. Nombor lima, bagaimana membangunkan sistem pembelajaran bersepadu-bersepadu GOT. Yang keenam, bagaimana mengesahkan sistem pembelajaran PhD bersepadu dalam GOT. Okey, tengok macam mana saya susun dalam literature. Okey, kan tadi kita bincang macam mana nak tulis literature review berpandukan uh, research question. Okey. Okey, Alright, 2.8 dengan Dayan lah, adalah 2.1 sampai 2.7 adalah perkara-perkara lain. Jadi 2.8 merujuk kepada research question nombor 1 tengok eh. Faktor-faktor pembelajaran PhD dalam mencapai grade on time. Saya jadikan outline dalam literature saya 2.8. 2.8 ni merujuk pada research question nombor 1. Okey, 2.9 manfaat pembelajaran secara berstruktur dalam sistematik ni Okey, saya ambil pada research question nombor tiga. Buanglah perkataan mengapakah tu. Ambil manfaat. Sama dengan atas tadi, buang perkataan apakah tahap. Tengok faktor-faktor. Jadi, 2.9 ni merujuk saya punya research question nombor dua. Okey, nombor tiga dan nombor empat saya gabungkan. Jadi, saya punya research question saya. Eh, sorry, outline saya 2.10. 2.11 untuk kesan langsung. 2.11 untuk kesan tidak langsung. Okey, kemudian uh, untuk bagaimana bangunkan sistem dan mengesahkan sistem research question nombor 5 dengan research question no. 6 tu saya jadi dekat 2.11 uh, Okay, kita tengok 2.1 sampai 2, research question 1 sampai research question 6. Okay, nombor 2.8 untuk research question 1, 2.9 untuk research question nombor 2, 2.11 dengan 2.92 ni untuk research question nombor 3 dan research question nombor 4, 2.11 iaitu pembangunan sistem iaitu 2. Point, uh, berapa tadi lupa dah saya, research question nombor dan juga untuk pengesahan tu dekat 2.6. Itu ha, sangat sangat penting dalam kita bagaimana nak bangunkan outline merujuk pada research objective dan research question. Okey, yang kat sini ada nak tanya soalan tak? Okey, saya cerita dulu. Kenapa saya susun macam ni? Sebab panel duk tanya tau. Masih Viva contohnya. Boleh tak bagi tahu saya mana literature review yang menjelaskan research question nombor Ah ha, question number 2 you kata research question 2 mengapakah manfaat pembelajaran secara bersutur dan sistematik bagi pelajar PhD dalam pencapaian JOT perlu dan analisis. So mana mana buktinya yang you dah bincang benda tu dekat literature review? Ada dekat 2.9? Ah ha, mana yang bincangkan kajian lepas yang cerita pasal kesan langsung dan kesan tidak langsung? Ada dekat 2 2.10 kan. Ha. Kat mana you cerita tentang literature bangunkan sistem pelajaran bersepadu? Ada dekat 2.11. Itu ha, sangat penting kita bangunkan outline berdasarkan uh, kita punya research question atau research objective. Okey yang ini ada soalan. Doktor maksudnya dekat sini lah stage yang nanti kita akan ubah problem statement tiba-tiba sebab ha, timeline. Betul lah. Yeah. Ha, maksud dia sekarang ni. Ha, terima kasih soalan tu. Kan tadi kan kita kata uh, apakah tahap faktor-faktor pelajaran PhD ni kan? Kenapa nak buat? Kenapa nak tengok tahap? Apa masalah dia? Mana problem statement sampai nak tengok tahap. Jadi dekat mana ni 2.8 ni yang kita nak cerita literature review ni yang kat dua peringkat terakhir ni yang akan membantu kita membina penyataan masalah untuk research question nombor satu atau research objective nombor satu Jadi ha, nampak? Jadi salah satunya yang tu juga. Yang kedua tadi nanti kalau panel tanya mana literature review untuk objective nombor dua atau research question nombor dua. Kita pun relax je dekat 2.9. Kalau tidak, nanti kita cari-cari muka surat. Mana aku punya literature review untuk Objektif nombor 3, OJT nombor 4. Ha, itu memudahkan kita juga bila kita dah susun kita punya outline buat dua, disusun mengikut susunan objektif dan research question. Okey, dekat 2.7 tadi kita cerita atas tadi lah. Cerita pasal apa? Pasal teori, pasal konsep, ha, nah, tu semua cerita kat atas lah. Tak adalah kena start 2.8. Saya bagi contoh je 2.8. Mungkin you start 2.6 ke 2.5 boleh. And cuba kat atas, atas, so ni kan cerita benda yang umum eh, cerita apa tu teori, kerangka teori Cerita pasal apa uh, Konsep, uh, jadi komponen konsep uh, Jadi banyak lagi perkara kat atas Saya simpulkan kita start dengan 2.8 lah 2.8 untuk objektif 1 2.9 untuk objektif 2 2.10 untuk objektif 3, 2.4 2.11 untuk objektif 5 dan 6 Okay ada soalan lagi Saya nak tanya Okay nah, dalam Hmm, dalam kajian yang melibatkan uh, kesan langsung tak langsung ni kan doktor iaitu uh, kajian berbentuk mediator lah dekat sini hmm. kan hmm. Okay, jadi objektif satu kita nanti terus kepada apakah contoh kalau ikut contoh kat sini apakah kesan langsung contohnya antara teknik menulis dengan pencapaian jot gitu kan so kita, okay. kita, kita kita tadi kalau ikut kat sini ha. kita akan detail lagi benda ni ke hipotesis betul tak aa ha, betul aa ha, dekat 2.10.1 ni mungkin ada beberapa hipotesis dekat 2.12 ni hmm. akan ada beberapa hipotesis You ingat ha, tak betul. contoh yang saya bagi ni, contoh yang kita buat dalam template bab satu hari tu. Ingat-ingat sama ha, ingat. ha, ha. jadi dia dia akan ada beberapa hipotesis lah Jadi dekat hmm. literature review ni kita susun merujuk kepada objektif dan juga discussion. Tapi kalau hmm. kata supervisor, oh kalau boleh tak, boleh tak 2.10 ni you detail lagi? Kalau hipotesis tu you ada katalah hipotesis you ada 7, saya nak 2.11 ni merujuk hai hipotesis 1, 2.12 ni hipotesis 2. Boleh juga susun macam tu. Hmm, maknanya pendetailan kalau kajian berbentuk begini adalah hipotesis dia pada poin-poin tu nanti. Ya, saya rasa ha. kalau kalau siapa yang buat kuantitatif lebih baik diperhalusi sebab ada setengah universiti dia suka buat nama dia hypothesis development. Ada setengah Bisa universiti kata? nama dia ha. hypothesis development. Jadi hypothesis development tu berlaku dekat 2.10 sekarang ni. Ha, betul, betul. Dia ada hypothesis development. dia ha, tak ya, boleh macam bina terus je. Ha, nanti dia kena ada satu kerangka untuk development of hypothesis ya, tu. Ya. Ha, jadi terpulang lah sama ada you nak buat 2.10 ataupun 2.10 ni automatic hypothesis development lah. Betul, terima kasih. Ha. Okay, ada lagi soalan? Alright. Yang ni yang kita nak bincang minggu ni sebenarnya. So minggu depan kita nak lah kita bincang tentang asas ni. Ni namanya asas. Nampak macam hangat perbincangan tapi namanya asas tau. Kalau kita tidak ada, tak ada, bukan tak ada lah. Macam kita nak lebih faham tentang asas penulisan literature. So bila kita dah faham penulisan atas literature, baru kita boleh apply. So plan saya, minggu depan kita apply. So kita akan apply macam mana cara penulisan literature review yang betul. Dengan menggunakan template. Maksudnya ikut proses. Lepas baca nak buat apa. Dah record. Dah record step lepas record apa. Sampai you all semua dapat tulis satu hari satu perenggan. Saya akan ajar di sesi yang terakhir nanti satu perenggan bagaimana nak tulis. Okay. Template untuk menjawab persoalan kajian. Yang inilah salah satu template yang mahal lah maksudnya salah satu template yang bertahan. Saya cover ni template dia pada tahun 2013 tak silap. Bawa template ni jadi saya, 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 saya rasa benda ni penting bagi saya. Sebab kalau kita nak buat satu research question kan kita tulis lah. Kalau tengok template ni kita akan tulis lah research objective atau research question. kita pun type lah research question kita. Okay. Dalam nak menjawab research question saya ada tak kajian-kajian lepas yang hampir sama? Ha, yang ni yang kita penting nak buat review. Okay, kalau menuju pada saya punya research question tu, yang paling dekat dengan kajian tu adalah Aifa, Bibiana, Cempaka, Diandina, Elisha. So, saya jumpakan lima kajian yang hampir sama dengan objektif atau research question nombor satu. Ha, jadi, kita kena kumpul. Untuk research question nombor dua, apa literature review yang ada? Research question nombor tiga, mana literature review ada? Itu pada yang penting. Kemudian kita rekod lah. Kita ada sini ada tujuan, negara, teori, reka bentuk, strategi, sampel, dapatan, cadangan. Jadi kita beritahu lah AIPA ni apa dia punya objektif dia. Dia buat kajian dekat negara mana. AIPA punya pakai teori atau model apa. Dia punya apa, research design dia pakai apa. Dia pakai strategi atau keadaan kajian dia pakai apa. Survey ke dan sebagainya. Sampel dia berapa banyak siapa. Dapatan dia apa, cadangan dia apa. So ni sikit je ada banyak lagi kita boleh letak tapi at least basic dia ni lah. Ha, jadi kita key in semua. Bila kita dah key in semua, baru kita tahu. Okay, kalau ikutkan memang betul lah kita refer lima paper ni. Semua lima paper ni mempunyai tujuan yang hampir sama dan kita pun akan buat apa yang sama. Kalau tengok negara, ha, kita nampak okay, banyak kajian tu di negara ha, negara Asia. Asia, Asia. tapi Asia Tenggara belum ada lagi. Ha, contohlah. Ha, jadi kajian teori, ha, tengok kebanyakan semua ni gunakan teori yang sama kecuali Alicia jadi kita decide lah sama ada nak pakai teori sama macam Aifa Bibiana Cepaka tadi kan ataupun nak pakai teori macam Alicia. Jadi itu tugas kita lah bila kita dah key in semua dalam ni dan kita tahulah apa yang kita nak buat sebenarnya. Ha, jadi template ni sangat bantu dalam kita menulis perenggan demi perenggan. Bila cerita tadi dekat 10 ni kan dekat 10.2.10.1 tadi berapa perenggan yang kita boleh tulis kerana kita dah siapkan template untuk menjawab setiap research question atau research hypothesis Ah, sorry, research objective, research question Ataupun hypo hypothesis Okey Jangan risau Benda ni kita akan buat latihan nanti minggu depan ha, Okey Alright Ni TF CF RF Macam mana pula research framework dia kan ah, Nampak tak kat sini Okey, ni kita nak extend tadi lah eh. So, ni adalah research framework Okey, research framework AXX BSS CKK AYY BTT CJJ Nampak? Daripada gambar rajah ni Kadang-kadang A, B dan C tu tak nampak. Dia tak nampak. Tapi dia jadi macam ni. Banyak kajian yang buat macam ni je. Ha, nanti, dia, ganti dia buat anak panah lah. Okay. Kemudian ataupun dia pisahkan. Yang ni saya nak tunjukkan kejadian eh. Daripada benda yang asal. Dia bergerak-bergerak berkembang macam mana. Okey. Ada orang yang buat uh, research framework. Dia akan buat macam ni. Ha, nanti dia buatlah anak panah dia. Ataupun ada yang buat macam ni. Dia gantikan uh, AXX, AYY, BSS, BTT nanti ni semua jadi IV, CKK, CJJ jadi DV. So research framework boleh jadi macam ni. Kalau macam ni, conceptual framework. Yang macam ni jadi research framework. Okay, boleh jadi macam ni. Nampak? Ah, ha, ni asal lah. Tapi yang final tu jadi macam ni. Kalau dah jadi macam ni, ha, jadilah kita punya research framework. Kerangka kajian, RF. ASX pergi BSS, ASX pergi TT kat sini. Okay, kat sini jadi hypothesis dia ada 16. Direct effect ada 8, indirect effect ada 8. Ha, kesan tidak langsung ada 8. So kalau gambar ajar macam ni, hypothesis dia ada 22. Ha, direct effect ada 14, indirect effect ada 8. Ha, jadi kalau siapa yang buat gambar ajar ni, dia ada 22 hypothesis. Ha, okay. Ataupun nak buat macam ni. Ha, dia buat anak panah macam ni kan. So dia ada 19 hypothesis, direct effect ada 11, indirect effect ada 8. Ataupun dia nak buat direct macam ni je. So dia ada hypothesis dia ada 6 iaitu direct dia ada 6. Ha, semua pergi dekat DB. Ha, jadi kita ni dalam research kita duduk dekat macam ni ke nak ada 16 hypothesis ke nak ada 22 hypothesis ke nak ada 19 hypothesis ke atau 6 hypothesis. Okay, semua bergantung kepada kita punya literature review. Ingat daripada conceptual framework ni kita boleh bina research framework macam ni. Ini ha, research framework. Ini ha, research framework. Cuma tak letak H1, H2, H3 je. Okay Ada soalan nak tanya tak? Tadi ramai nak tanya framework Research framework Siapa yang buat research framework Boleh tanya kat sini Nak tanya lagi doktor? Ah, silakan Okay uh, um, Kalau dekat uh, Yang hipotesis ni tadi kan uh, okay. Contohnya kita um, uh, Saya punya ada Tiga variable uh, IV, DV dan juga mediator uh, Dan kemudian di setiap variable tu Dia akan ada Construct-construct uh, yang Pecah-pecahan okay, okay. dia okay. uh, Adakah dalam Uh, masuk kita buat apa uh, ni hipotesis tu kita dah kena buat siap-siap antara kesan langsung A dengan B di setiap konsep tu ataupun kita ambil yang min saja yang atas antara kalau, kalau a kerangka B. kerangka kajian kena detail dalam kerangka kena detail kerangka kajian kalau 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 kerangka konsep tak apa kalau macam ni tak apa kerangka konsep yang macam ni tak apa ambil yang utama a okay. tapi kalau untuk kerangka kajian dia kena detail Okay, so detail kan di kerangka kajian Komplik ha? lah. Maksudnya orang tengok kat situ semua nampak jelas. Okay, satu lagi kerangka kajian kena menampakkan. Okay, katakanlah you ada 22 hipotesis dalam kajian. You kena nampakkan 22 hipotesis tu dalam gambar rajah. Tapi adakah semestinya juga kita kena letakkan sokongan LR di setiap pecahan yep. Yeah. setiap hipotesis? L, setiap hipotesis mesti ada LR. LR apa ni? Hipotesis tidak sah kalau tak ada literature. Okay. Setiap satu. Ah, ha, saya punya supervisor lagi best. Fazli, saya nak satu hipotesis mesti ada literature review. Kalau tak ada literature review, buang hipotesis tu. So. Betul. Kejadian hipotesis ada pada literature review. Tanpa ada literature review. Sebab tu saya goyang je ni. Saya tak pernah ada 16 hipotesis. Saya tak pernah buat research ada 16 hipotesis. Saya tak pernah ada 22 hipotesis. Saya tak pernah ada 19 hipotesis. 6 hipotesis pun mungkin tak ada. Saya punya hipotesis 4 je. Eh, ada lah. Saya punya yang PhD kenderaan tu banyak sikit. Saya ada sepuluh, 10, sepuluh 10 hypothesis. Jadi kat sini, kalau you ada ambil banyak ni, dua puluh dua hypothesis, maksudnya ada dua puluh, dua puluh ni, kalau topik ni, tadi atas tadi ni, ni yang kita nyatak online tadi ni, so kena ada dua sepuluh satu sampai dua sepuluh dua puluh Kena ada literature. Setiap hypothesis mesti ada literature. Baulah betul. Itu uh, sebab tu kenapa macam mazhab saya lah kan, hypothesis tak perlu banyak. Ha, macam saya pun dulu buat doctorate saya empat hipotesis. Ramai student PhD saya pun buat empat je hipotesis. Hipotesis ada empat. Biasa sikit tapi kita boleh kupas, kita boleh hurai, kita boleh bincang, ada literature dia lagi baik. Daripada membanyakkan hipotesis tapi penyudahnya tak ada literature support. Kalau kalau kita buat literature tu based on yang main tu saja tak boleh? Tak boleh. Ha, dia ada tengok masalah. Masalah saya memang kalau kata kat final saya cakap, kan you kenal. Saya ni jenis orang yang filosofi tau. Okay, sekarang ni you nak buat hipotesis. Hipotesis you rujuklah buku semua mana, mana So hipotesis terjadi daripada teori testing dan juga literature review. So mana teori yang you rujuk untuk hipotesis nombor satu? Okay, you boleh jelaskan. Yang kedua saya kata mana literature review untuk hipotesis nombor satu? Ha, jadi you dah kita kalah kat situ lah sebab kalau orang tanya itu. Semua tahu kejadian hipotesis terjadi daripada daripada teori testing dan juga literature review. Jadi mana teori yang you rujuk untuk hypothesis ini? Kemudian mana literature review yang you membincangkan untuk hypothesis nombor satu? itu pandangan saya lah. itulah pandangan yang commonly lah orang yang dalam bidang kuantitatif ni contohnya. Ha, tetapi Ha, kalau supervisor kata tak payah ah ha, terpulanglah itu kata supervisor. Kata saya memang kena jelas. Setiap hipotesis datang daripada literature review. Tanyalah mana-mana pun orang akan jawab benda yang sama, hipotesis datang daripada literature review. Tanpa ada literature review mana datang hipotesis. Ha kan. Ha, tu dia. Jadi kalau jawab bila tadi katakan kita ada yang umum je, yang kecil tu tak ada, ah ha, tu kena bincang dengan supervisor. Kalau tanya student saya saya tak bagi. Ha kan. Okay, eh, ada soalan lagi nak tanya? yang berkaitan framework ni. Doktor nak tanya. Okay. Ah, uh, tadi doctor uh, bila kita cakap tentang hipotesis uh, yang perlu dibuang, sekiranya tiada literature review. Okay. okay jadi uh, otak saya berfikir bila kita nak cari variable, kita mesti cari daripada LR. Betul. Daripada LR kita akan develop kita nak testing tu kita bina hipotesis. Jadi Uh, dalam uh, kita nak menentukan uh, dalam kesan langsung tak langsung tadi sudah pastilah uh, LR tu ada kan doktor kan jadinya kan biasanya tidak langsung tu okey saya sebut tadi literature review so hmm. memang dalam literature review nak cari kajian yang tidak langsung tu itulah penemuan baru kita itulah hmm. extension kita biasanya orang buat research yang kesan tidak langsung itulah air station kita. Jadi dalam penulisan literature review wajib buat. Tetapi apa yang berlaku dalam literature review kita akan cakap orang yang buat pun hampir-hampir je. Orang yang buat dengan sebijik yang kita dah buat ni memang tak ada lagi. Betul tak? Tapi tetap ada literature review walaupun yang lebih kurang sama hampir-hampir ada kaitan tu je kita tak akan jumpa literature review sebiji apa yang kita nak buat tapi kena juga buat literature review sehingga tercetusnya kenapa kita nak juga buat hypothesis tu Ha, jadi kena buat. Cuba tengok tengok artikel-artikel lepas. Ramai juga kalau kata buat kajian moderator dengan mediator, mesti dia juga dibuat literature review. Tapi jelas bila kita baca dalam literature review bagi orang buat moderator dengan mediator, memang tiada kajian yang mengkaji benda ni lagi. Tapi macam mana dia tulis literature review sebab dia akan kaitkan, kat dia bagi reason kenapa kita kena juga buat hypothesis yang indirect ni sebab dia penting sebab ni lah ni, ni. Jadi hubungan itu walaupun tiada kajian empirikal sebelum ni yang berkaji tentang mediator antara IB dan IB ni satu kajian perlu dibuat kerana bla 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 bla. Ha, jadi tetap literature review tu tetap kena ada. Okey, ada lagi soalan? Okey, eh? ha, jadi kalau tanya saya, okey, dia ada sini cerita dia. Okey, susah bagi saya nak buat literature review bagian indirect. Betul. So, nombor satu, kena buat, kena buat. Macam mana pun kena buat sebab hipotesis datang daripada literature review. Walaupun literature review tu tidaklah memberi satu gambaran yang sangat jelas. Sebab kenapa? Yang ini adalah kita punya hipotesis yang memberi sumbangan baru ataupun extension. Maksudnya, kitalah orang pertama yang menguji hipotesis nombor empat ni. Jadi untuk hipotesis nombor empat, kena cari literature review yang hampir-hampir yang boleh menyokong sehingga mengesahkan bahawa kena buat research untuk hipotesis nombor empat. Ha, itu jawapan saya. Uh, kalau soalan budak, tak apa, tak ada soalan budak tadi ke. Literature review berkaitan dengan pembangunan research framework ini semua dekat chapter 2. Gambar research framework ini kita letak dekat chapter 4. Okay, yang ini bergantung kepada praktis masing-masing. Okay, di, di UPSI duduk bab 1. Ha. Uh, kebanyakan kajian kalau saya personally, saya suka duduk bab 2. Tapi di bahagian terakhir dalam bab 2. Bahagian terakhir dalam bab 2. Ada sengaja universiti duduk bab 3. Okay, ada yang dekat universiti dia duduk bab empat Ha, tu ikut amalan masing-masing lah. Ha, tapi kita ta benda tu ada. Ha, cuma kat mana setting dia kat bab satu ke, bab tiga ke, bab dua, bab empat tu ikut amalan. Ha, Salifah Zalifah pun cakap dekat UKM dekat bab satu. Ha, dekat UKM bab satu. Cuma bab satu tu cuma kata plug in je. Bab dua tu kena cerita detail literature. Mana datang mana datang literature dia. Setiap hipotesis tu perlu ada penerangan literatur atau nama dia hipotesis development. Ha, dia And benda ada. Kedudukan tu tak payah gaduh lah. Ha, ikut amalan dan format universiti. Ha. Okay. Kita dah, kita dah selesai dekat sini. Maksudnya hari ni kalau ikut piramid tablik ni. <laughs> piramid tablik pula. Piramid terbalik. Ha, kan? Ha, semua dah ada dekat sini dah. kan? Okay. Ha, jadi macam biasalah. Ini kalau tanya saya ni penutup lah. Kan? Eh. Kalau orang tanya dekat literature review, kenapa kita pakai teori ni, kenapa pakai konsep ni, kenapa kena ada literature review bagi setiap hipotesis, kenapa nak buat kerangka teori, kenapa nak buat kerangka kajian, kenapa dan kenapa, apa-apa jawapan kita macam ni. Ni kena standard. Sebab saya nak menjawab saya punya objektif dan persoalan kajian. Kenapa nak buat benda ni? Sebab nak jawab objektif dan persoalan kajian. Kenapa nak buat yang tu? Sebab nak jawab objektif dan persoalan kajian. Itu jawapan kita. Ha, tapi lepas tu you sambung lah. Tapi jawapan awal tu Okay, bagi memastikan, bagi menjawab objektif satu kajian ha, Jadi ha, baru sambung ha, Jadi apa-apa keputusan kita sebab kita nak jawab objektif dan juga persoalan kajian Okay sekarang ni kita nak tengok dari segi visual yang lain okay, Kita dalam bahasa, ni maksudnya saya ambil satu slide Yang saya ringkaskan masa saya belajar doktrin Masa saya belajar doktrin, slide tak banyak Bincang tu banyak, slide dia tak banyak ha, Ni antara slide yang saya ubah suai sikit lah eh dia kata part 1 Overview of your research, uh, Chosen or broad topic So sekarang ni Dia kata uh, Pertama sekali dalam literature review Kena cerita bagi overview okay, Your chosen or broad topic So part 1 tu Dekat sini lah Piramid tadi dekat sini lah Dekat pengenalan dan overview Okay Kemudian dia kata Explanation of your sub area They are containing your research question ha, Maksudnya ah uh, dia kata macam mana keadaan pun dia nak cerita overview pun pastikan relate to research question. Lepas tu dia pergi deep. Ah uh, baru start explain subtopik kepada subtopik pun kena relate dengan research question. Dan dia kata in deep analysis your research relevant to research question. kena uh, in deep analysis maksudnya masukkan dengan method, masukkan dengan analisis yang bersesuaian dengan research question. Jadi dia nak bagi tahu kat sini apa saja yang tulis dalam bab 2 ni pastikan relate dengan research question ataupun research objektif. Dari overview, start pada explanation, sub explain, sub topic explanation sampailah kepada regress method dengan analisis pun kena relatekan dengan research objektif dan research question. Okey, cuba tengok gambar rajah ni. You start broad topic ke, specially sub area ke, pastikan topik tu menjawab kepada objektif dan research question. Nampak ni? Saya garis biru ni yang titik hitam ni inilah juga research question, itu jugalah research objektif. Jadi kalau nak buat literature review, broad topic ke, specialized sub-area ke, pastikan perbincangan tu berkhusus atau berfokus kepada objektif dan persoalan kajian. Okay, tadi kita dah rumuskan kerangka teori jadi kerangka konsep, jadi kerangka kajian. Tadi kerangka teori campur konsep jadi kerangka konsep. Nak dapat kerangka kajian, kerangka teori campur kerangka konsep. Okay, daripada research objektif, persoalan untuk ni ni kena alignment lah, kita dah buat alignment bawah tu kan. Walaupun kerangka teori, kerangka konsep, kerangka kajian kita boleh keluarkan, pastikan ketiga-tiga ni selari dari segi research background, problem statement, our objective, research question, hypothesis. Okay, sambung lagi sebenarnya. Align dengan kita punya literature review. Okay. Okay, ni template. Ni kita dah sampai ke penghujung lain. Kita dah bincang pasal template. Okay, ni template-template dalam bab, bab dua lah. Okay, 2.1 adalah intro introduction. Ini contoh eh. Okay, 2.2. 2.2 adalah overview, uh, filosofi atau uh, transformation, evolution ke, kronologi dan lain-lain. Kau -lain. sesuai. Tapi 2.2 ni overview dan 2.2 ni adalah extension daripada research background. Okay, masuk 2.3 cerita tentang basic knowledge atau main knowledge. Asas ilmu utama. Itu cerita 2.3 ni. Kita punya apa? Teori, teori kajian. Jadi tengoklah ada orang pakai satu teori ke dua teori ke last sekali kita boleh keluarkan theoretical framework dekat sini. Bila dah habis cerita tentang teori utama, kita boleh keluarkan theoretical framework. Okey, kita masuk 2.4 nak cerita konsep. So kita ada three konsep kan, adalah model, policy, standard and practice. Okey, 2.5, 2.6, 2.7 ni biasa kita kembangkan kita punya variable. So kita punya dependent variable, dependent variable tu adalah basic team lah dalam kuali ataupun dekat sini uh, dependent variable tu adalah kita punya problem statement. Ha, jadi biasanya dalam kalau yang buat kuantitatiflah biasanya problem statement tu adalah dependent variable. Okey? Dan independent variable adalah solution. Jadi dengan adanya independent variable adalah solusi pada penyelesaian masalah. Jadi sebab tu kalau kita tengok kalau cerita problem statement mesti itu dia akan jadikan DV. Okey. Jadi untuk untuk independent variable ataupun focus team ha, kalau orang kuali kalau dependent tu kita panggil basic team, kalau independent kita panggil focus team. Okey. Jadi adalah kat situ semua Kemudian 2.7 ni ada variable. Ha, biasanya ada variable ni orang kuantitatif lah. Ada mediating, moderating, control variable dekat sini. Okay, bayangkan. Dah lepas cerita konsep, bersama semua jenis variable tadi, baru boleh keluarkan conceptual framework. Okay, kemudian 2.8 tadi yang cerita tadi. Hypothesis developments. Ataupun yang tadilah cerita tentang bagaimana nak menulis literature review bagi menjawab objektif dan research question. Dalam kes ni dengan andaian dia ada ada lima research question. Ha, tersilap ses susunan tu kan. Dia ada research question satu, research question dua, tiga, lima, empat. Lepas tu yang empat, nombor lima. So ada lima research question. Patutnya kelima-lima ni perlu ada literature review. Literature review untuk research question nombor satu atau hypothesis nombor satu, dia duduk dekat 2.81. Literature review untuk hypothesis nombor dua atau research question nombor dua dekat 2.82. 2.83 untuk hypothesis nombor tiga atau research question nombor tiga. 2.84 untuk hypothesis nombor empat dengan research question nombor empat. literature review untuk 2.85 mengususkan pada hypothesis nombor lima dan research question nombor nombor lima. Last kali bawa keluar research framework. Ah, okay. Kedudukan theoretical framework terhasil lepas kita teori, lepas cerita konsep dan juga semua variable akan keluar conceptual framework dan lepas kita ceritakan semua literature review bagi menjawab semua objektif dan research question akan keluar research framework. Okay, ni option one. Ada ha, dia ada option two. Okay. Tak ada option 2 kat sini. Ah, ha, nanti option 2 tak ada pula. Option 2 nanti kita bincang minggu depan lah. Minggu depan kita bincang lagi. Banyak lagi contoh-contoh outline. Tak semestinya macam ni lah. Saya ingat ada tiga ke 4 ke 5 option saya tunjuk macam mana nak bangunkan outline dalam bab bab 2. Saya ada sediakan slide eh. Nanti sediakan slide cuma tengok masa ke cukup ke tak cukup. Kalau tak cukup nanti kita buat homework lah. Saya ada bagi satu slide, saya tunjukkan senarai senarai tesis, ni outline dia. Tesis ni outline dia. Jadi kita kena belajar tengok tesis macam mana dia orang bangunkan outline bab bab 2. Okey, ni template membangunkan kerangka kajian. Nampak ni. Ini cerita lain eh. Ini sedap nak bincang sebenarnya. ada soalan tak? Okey. Kita nak buat Kita panggil kita nak buat Research framework Okay kita buat gambar rajah Macam ni Ni nama je alignment Alignment dalam Literature review Itu template kita Dah ada kat sini kan Dalam bab satu Ada apa Research background Problem statement Objective Research question Hypothesis Okay kita nak cuba Nak buat research framework Okay kita bayangkan eh, Ini yang Kita selalu berfikir Hari-hari fikir macam ni Okay dalam teori Katalah kita pakai Grand teori lah Teori utama Teori popular tadi Kita ada A, B, C So dalam teori tu ada A, ada perkara B, ada perkara C. Tetapi kita ada berapa satu teori baru, kajian PhD. Ha, dia bawa balik PhD, buat tajuk yang sama. Jadi dia dah keluarkan satu teori, dalam teori tu ada A, D dan E. Berbezalah dengan B dengan C. Salah satu sebab kenapa dia keluar AD ni mungkin dalam konteks konteks ni lebih sesuai D dengan E. Jadi dia buat A, D dengan E. So kita cari lagi paper konsep-konsep lain, terjumpa paper model. So model dia keluar B, D, E, F. Okay, kemudian lagi keluar polisi blueprint benchmarking kerajaan, dia keluar CDF dengan G. Jadi dalam literature review banyaklah. Ha, cuma literature review ni dia tak pengkhususan kan. Dalam literature review ada yang buat A, ada yang buat B, ada yang buat C, ada yang buat D, ada yang buat E, ada F, ada yang G. Jadi kita ni sebenarnya kajian kita ni kita memang berpegang kuat pada asas iaitu A, B dan C. Kita memang nak pakai A, B dan C. Tapi TPK, what's next? Ya, yeah, sebab rasanya dengan era 2021 ni kena extend lagi lah. Tak, tak boleh bergantung kepada ABC saja. Kena ada lagi. Jadi bila saya bila saya susun macam ni, nanti saya terfikir pasal D. Try D kot. Uh, dekat small theory pun ada D. Dekat, dekat model pun ada sebut pakai D. Dekat government pun ada sebut dalam polisi pakai D. Dalam literature review pakai D. Eh cukup lah. Saya propose A, B, C dan D. Ah, ha, macam ni jelas. Jadi orang tak boleh nak kata apa sebab kita kita menyokong. Tadi kan kita dah ada teori, kita dah ada teori dan juga bila kita tengok konsep tadi kebanyakan kajian lepas menggunakan D. Jadi kita akan propose lah D. Okey, kat D ni atas tu boleh jadi research framework atau conceptual framework. Ha, saya lupa nak buat slash. Yang A B C D ni boleh jadi conceptual framework atau research framework. Ha, ini ini idea macam mana kita akhirnya kita boleh propose dengan kehadiran D. Tak payahlah sebab tak ada orang yang buat study pasal ABCD. Literature review pun secara umum je. Ha, itu pun dia sampai sampai G. Tapi kalau tengok kita pakai empat. Siapa lagi pakai empat? Oh yang ni pakai empat. Untuk model dengan polisi ni pakai empat. Tapi empat dia lain. Dia pakai BDF. Yang ni CDFG kita pakai ABCD. Kan lain tu. Jadi empat yang kita pakai konstrukt ni boleh dianggapkan sebagai satu novelty lah. Ha, satu uh, conceptual dari framework yang tidak sama dengan orang orang lain. Okey, jadi kat sini kita dah bincang kan semua kita dah bincang semua tanda right ni. Uh, semua point ni kita dah kita dah kita dah kupas satu persatu. Okey, ni samalah tadi kan. Eh? Bila orang tanya nanti jawab. Okey. Uh, sedikit yang saya nak kupas kat sini adalah perbincangan kita pada minggu depan. Okey, minggu depan supaya nak bagi macam teaser sikit lah bagi gambaran apa yang kita nak kena buat. So kita akan buat template, kita akan saya akan bagi Excel ni. So uh, mungkin saya ada plan nak tambah. Saya baru je update slide ni. Tapi tak tahulah saya cuti balik kampung ni kalau rajin saya update lagi dekat dekat ni master list ni. So master list ni ada template holistik dalam penulisan kajian literatur ataupun dipanggil sebagai pangkalan data, metrik tujuan untuk alignment, metrik tentukan teori, pemulih ubah, jawab research dan tulis satu peringkat. So yang pertama kita akan buat master list. master list macam ni lah. So dia banyak, dia ada authors, dia ada tahun, negara, ada bahan, jenis artikel, tajuk, scope, objektif, teori, model, polisi, plan, penandar atau penandar aras. So kita ada reka bentuk, strategi, soal sidik, temubual, IV, DV, moderating, mediating, sample. Kalau tak ada NN ni tak ada lah, no lah. Sample, teknik sample, unit analysis, dapatan, justify, cadangan, implikasi, remark. Ini namanya database. Ha, database ni dah, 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 dah ada yang upgrade sebenarnya. Kalau kat sini cuma ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 Ni 28 Yang saya dah buat tu lagi lagi banyak Terserah saya 66 Jadi kita akan bincang Yang saya akan proposal banyak Kalau katakan 66 tu Tapi saya akan beritahu lah Mana-mana dalam bidang yang tak perlu Boleh delete lah ha, Macam kata dibuat kualitatif kan Kalau kualitatif tak payah Moderate mediating ni delete lah Jadi saya akan tunjukkan full version yang pertama ni kita panggil master list lah. Master list ni wajib. So kalau kita baca 100 artikel, key in 100 lah. Jadi setiap hari lepas baca satu artikel, kena key in. Bukan apa, dengan key in kita dah boleh boleh lipat dah tesis kita tu. Sorry, lipat dah artikel jenis supaya kita dah record dah semua perkara penting dalam dalam Excel. Okay, daripada master list ni, daripada master list ni, apa dapat benefit master list ni? Uh, so kita akan, tadilah, tadi lah, tadi kita dah buat dah, kumpul semua 2.2, uh, kumpulkan isu semasa, So kita buat isu semasa nanti kita akan kumpul dekat ayat-ayat isu semasa. Okey nanti template pemilihan teori kita dah bincang tadi. Ha ni template pemilihan konsep. Okey, ha ni template dalam matrik literature ni dah bincang tadi kita akan buat minggu depan. Okey ni nak matrik uh, pemilihan pemuli ubah. Okey ni menjawab persoalan kajian. Banyak exercise kita akan buat minggu depan. So ini contoh dah dah siap lah. Ha ni contoh. Uh, contoh matrik menjawab persoalan kajian kita dah key in dah. So nak buat apa dengan ni? Ha, kita akan kita akan buatlah beberapa perkara contoh ni Contoh apakah tak apa tu pelajaran PhD dan capai GOT Jadi kita kecikkan jadi ni Jadi kita buat lagi benda ni Jadi template menulis satu hari satu perenggan Macam mana nak buat matriks satu perenggan Contoh kita ni selama ni cari bahan pergi library Printing, baca bahan, highlight tu semua kerja Itu bukan menulis Menulis ni minimum satu hari satu jam diperlukan Tak banyak satu hari satu jam saja Tapi bukan buat kerja tugasan dia menulis saja. Okey, bayangkan You setiap hari katalah hari ni Sabtu You kena set hari Ahad satu jam bila free Isnin satu hari Jadi setiap minggu kena update dekat handphone You kena ada dalam satu hari Kena cari satu jam yang berkualiti Okay kena disiplin menulis Satu jam satu hari Tulis seperenggan Okay kalau dalam konsisten Selama 30 hari Kita dapat berapa hasilnya Seminggu 3 muka surat Sebulan 12 muka surat Kalau 12 bulan dapat 144 muka surat Ini kena conclusion eh kalau kita boleh tulis satu hari satu perenggan, eh, satu hari satu perenggan je, kita boleh tulis seminggu dalam tiga muka surat. And, sebulan 12 muka surat, setahun 144 muka surat, tiga tahun 432 muka surat. Eh, jadi kadang-kadang kalau kita buat tesis pun tiga tahun boleh keluarkan 432 muka surat. Banyak sangat ni. Sekadar cukup tulis satu hari satu perenggan. Ha, jadi itulah logik dia. Tak payah tulis banyak-banyak. Satu hari satu perenggan pun dah dah cukup. Okey, ini langkah-langkah satu yang kita kena buat. Mengisi template, menggunakan template satu hari satu perenggan. Setelah mengisi itu, jadi kita pindah dalam Microsoft Word ini ha, contoh adalah ini template penulis satu hari satu perenggan. Okey, nanti kita akan buat, okey. Nanti kita akan bulat-bulat ni nampak yang saya dah bulat-bulat bulat ni. Okey, nanti kita akan buat benda ni, pindah dalam ni dapat satu perenggan. Ah, ha, dapatlah satu perenggan. Ah, ha, ini semua kita akan bincang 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 minggu depan lah. eh, bincang minggu depan. Okey. Ada soalan tak? Ni sikit je lah saya tunjuk sikit-sikit dulu. Ha, detail nanti minggu depan kita akan bincang berkaitan template ni. Uh, template ni kita akan kupas satu-satu dan you all boleh tanyalah ikut step by step. Ini uh, template macam mana nak menulis uh, literature review nanti kita akan bincang. Okay, ada soalan? Sebelum saya satu lagi bahagian nak bincang. Sikit je nak bincang outline. Uh, okay. Ada soalan nak tanya? Okay, eh? pagi tadi ada masalah sikit suara. Petang-petang ni baru okay. Okay, kalau tak ada, saya, saya stop share ni dulu. Saya nak tunjuk satu slide lagi. Sekejap, eh. Okay, slide ni saya tak bagi lagi. Nanti saya bagi eh, slide ni. Slide ni nanti saya lepas kursus ni. Saya ada satu lagi slide. Slide outline nama dia. Slide outline dalam bab dua ni. Nanti saya akan bagi kat, bagi kat semua lah. Nanti kita bolehlah rujuk. Memang tak sempat petang ni nak tengok semua. Tapi kita tengoklah yang mana boleh. Tengok sikit-sikit Nak bagi guide apa yang perlu uh, You all tengok Nanti tengoklah Bila free-free malam-malam ke Cuti-cuti uh, ni Boleh tengok Okay nampak eh Sekarang ni saya tengah kongsi Kajian literatur uh, Outline uh, Dalam Dalam uh, dalam sebuah Sebuah tesis Okay bedah bincang outline Untuk menulis kajian literatur Okay contoh dia ni uh, Ada contoh satu tesis ni Saya, saya snapshot Saya suka benda ni Cuma telah saya tak update lagi slide ni. Kalau jumpa lagi banyak tesis boleh buat lagi banyak lah. Okay. Dia ada 2.1 dia buat introduction. Okay. Kita tengok secara, secara umum je dah kan. Lepas tu business life cycle, business growth, Lepas tu dia buat topik yang kedua leadership crisis. Ada sub topik dia 2.31, 2.4 a brief of leadership. Okay. Style of leadership. So dia ada topik lagi strategi. Okay. Ada yang buat outline macam ni. So dia sambung lagi 2.6 share leadership ada sub-sub topik, lepas tu last sekali conclusion. Framework keluar last sekali. Jadi kita pun macam, saya biasanya kalau saya saya, saya betulkan lah, eh janganlah buat conclusion, lepas tu conceptual framework, lepas tu conceptual framework dulu, baru wow, conclusion. Jadi kalau dekat sini tadi, ada tak theoretical framework? Tak ada eh. Dia tak ada theoretical framework, dia cuma ada conceptual framework saja. Tadi kita bincang kan, mana satu theoretical framework saja boleh, conceptual framework saja boleh, research framework saja boleh. Jadi maksudnya dia ada conceptual framework saja pun boleh dalam tesis. Okey. Yang ni kita tengok University Glasgow. Okey. Yang ni oleh Brandon Kit ni. Okey, dia punya dia pecah dekat bab literature review ikut part. Ha, jangan terkejut ada orang pecah part. Part 1 setting the stage of assessment. So adalah look into the past, global curriculum, shortcoming assessment, shortcoming assessment, and final thoughts. Okey, lepas tu ada parts to assessment. Jadi dia mungkin ada setting of the for assessment ni Kemudian assessment of the tool for improvement ni Ada reason Mungkin kaitan dengan objektif berikutnya A call of self-regulation Discounted feedback What is a good assessment Okay Betul ada-ada semua tu Habis Ada part sampai part 2 je lah kan Okay Lepas tu dia sampai challenge research So dalam kat sini dia tak ada framework Mungkin kualitatif tak ada framework okay? okay Kemudian tajuk yang nombor tiga, uh, Oil pump renewable energy business based Fit in tariff Okay uh, Ni tengok chapter 2 dia kan Feed in tariff oil pump, so digital introduction uh, In feed in tariff scheme, dia ada Jerman, United dengan Thailand Baru dia masukkan, dia masukkan dunia dulu, baru dia masuk Malaysia So oil pump biomass ada tiga ni, dia cerita by oil milling, biomass uh, feed stock, cerita national biomass strategy National biogas implementation, oil pump renewable energy Okay, lepas tu dia cerita sustainable semua, To summary Kemudian bab tiga baru cerita business model dia uh, Introduction, business model, renewable energy business model Malaysia Renewable Energy Business Model, lepas tu Mission Model for Sustainability Okay, tajuk yang keempat Ini Muhammad Anwar, Nur Izzati Muhammad Anwar Okay, so dia ada bab satu dia Topik dia adalah perkaitan inward dan outward Internationalization in Malaysia SMEs So introduction Kemudian dia cerita 2.2 Internationalism Inward, outward internationalization Okay, lepas tu baru masuk dengan variable cerita pasal knowledge So lepas cerita knowledge, ada macam pasal topik Knowledge ni dia cerita pasal behavior teori, resource behavior, ha, ni semua teori lah ha, Ni bagian knowledge, dia start dengan teori dulu Okay, learning across border, uh, direction review, content knowledge Benda conclusion, ha, yang ni pun dia tak cerita berkaitan dengan uh, framework Okay, uh, organization learning ni, bab 3 ni baru dia cerita tentang Organization learning, process organization learning, source organization learning Okay, last kali tu nampak, dah akhir nanti baru keluar research framework Ah ha, patut dia pandai ni nampak dia research objective dan research question. Ha, jadi macam mana nak cakap? Apa yang saya nak cerita kat sini sebenarnya? Nak confirm research objective dan research question pun datang dekat literature review. Jadi kadang-kadang kita dah propose kat chapter 1 research objective dan research question, kadang-kadang bab literature review mengesahkan lagi bahawa kita nak konsisten kita punya research objective ataupun kena buat pengubahsuaian. Selepas selesai buat literature review, akhirnya kita akan decide apa kita punya exactly kita punya research objective dan research question. Dalam kat case ni 3.3 tu research framework 3.4 baru research objective. Okay. Okay, kalau contoh yang kelima pula tajuk peer coaching in Malaysia explore implementation of professional learning communities program. So ada introduction professional learning community so dia cerita lah. Lepas tu cerita pasal 2.1.2 ni model. Okay. Lah, dia ada tapi-tapi-tapi-tapi-tapi-tapi. Last sekali, dia summary of the teacher uh, dia ada teacher set efficiency so ni adalah online-online dia okay, yang keenam tadi uh, ni buat dia start yang keenam tajuk investigate the student teacher developments so ada intro brief national recent summary uh, masuk dekat bab 2 literature macam saya lah saya research background bab 2 bab 3 buat literature review So dalam literature review cerita lah ada concept, reflection, expansion, development, reflective key issues Okay Bab tujuh, sorry bab tujuh lah, contoh tujuh Nah Kita go through tajuk je lah kan ini tajuk tentang uh, present a blueprint in a Malaysia education blueprint. So ada introduction, education policy global in education policy. So dia start dengan policy dulu. Kemudian dia buat cerita language education Malaysia. Kemudian dia buat conclusion. Okay, kemudian buat tiga buat cerita pasal discursive approach to education policy. Dia ceritalah satu-satu. Okay. Alright, ni tajuk yang ke-8. Uh, mula cerita tentang research background Malaysia context. Bab tiga boleh cerita pasal re-evaluating national building Chapter 4 adalah government communication okay, Ini contoh satu contoh yang mana Satu objektif, satu chapter satu satu objektif Jadi chapter tiga ni re-evaluate national building ni objektif satu Bab empat ni government communication ni untuk objektif nombor dua Sebab ada yang juga format universiti Yang mana chapter disusun ikut bilangan objektif Macam saya cerita kan Kalau dia ada empat objektif dia ada enam chapter Chapter pertama introduction, chapter kedua menuju pada objektif satu, chapter tiga objektif nombor dua, chapter uh, chapter lima untuk objektif nombor empat, okay, chapter enam, uh, chapter sorry, chapter lima, contoh chapter enam untuk objektif objektif lima contohnya. Last kali tu conclusion lah. Okay, tajuk yang ke sembilan, uh, self disclosure relationship development among Malaysian female bloggers. Uh, Cerita, -cerita lah literature lebih bloggers tu apa definisi self disclosure. Okay, yang ini tajuk uh, business continuity Malaysia. Eh, Community Management in Framework Disaster Resilient SME in Malaysia. Okay, daripada Uzir Zairul ni. So, dia ada introduction disaster to small media enterprise. Okay, dia cerita business community. Nampak? 2.7, dia cerita summary gap. Ha, ni outline dia cerita, dia cerita dulu variable-variable apa dia nak pakai. 2.7 summary gap. Lepas tu dia akan keluar 2.8 conceptual framework. Conceptual framework for the PhD research, conceptual framework for the research. Jadi saya pun tak tahu apa beza antara PhD research Dengan research framework tapi mungkin ada reason lah Okay dia buat summary gap Lepas tu buat conceptual framework ha, Nampak ini konsep, konsep kat luar negara lah eh? Luar negara okay Okay tajuk yang ke sebelas Yusrita Muhammad Yusof okay, Dia ada buat juga cerita tentang topik Tentang feeling toolkit New evaluation tool for very young children So introduction so Topik-topik okay Kemudian uh, last kali tu dia keluarkan Dia punya Fun toolkit lah. Toolkit lah. So ni tak ada framework. Okay, tajuk yang ke-12. Narrative uh, from the International Islamic University of Malaysia. So yang ni cerita pertama, cerita-cerita tu. Conceptual underpinning the study. cerita lah key insight the literature about culture, doctoral supervision. Okay, 2.2 2 .2 concept identity, doctoral supervision. So adalah 2.3, 2.4, 2.5, 2.6. So conceptual framework tu dekat last sekali. Nampak? Conceptualization of doctoral supervision, support culture tu duduk kat bawah. Okay. Kemudian tajuk yang ke-13. An Empirical Examination of Social Reporting Practice Islamic Bank. Okay. Dari chapter 2, Background of Malaysia, Environment and Framework. Sebab so, saya kata banyak orang, kajian kat sini pun banyak dia letak bab 2 tu adalah background dulu. Bab 3, bau Literature Review. Okay. Uh, dia ceritalah topik dia topik demi topik. Last kali tu nampak. Literature Gap Specific in Islamic Social Reporting Area. Okay, selain daripada conceptual framework atau research framework di bahagian akhir, kita boleh buat juga specific literature gap specific on the Islamic and social reporting area. Okay, tajuk yang ke-14, analysis and staff perception of the preparedness or implementation of active learning in Malaysia. So, yang ni start dengan active learning, kata engineering education, engineering education in Malaysia, lepas tu preparedness and readiness, lepas tu staff perspective, lepas tu yang last kali tu digital staff development program. Okay, tajuk ke-15 oleh Ahmad Fikri, So dikat di ni pun sama satu object chapter 2 ni object nombor 1 chapter 3 object nombor 2 chapter 4 ni objek nombor nombor 3. Lepas tu dia buat discussion. Okay, tajuk yang ke-16 a mixed method approach Okay for non syariah compliant income for Islamic banking industry. So dia punya outline dia a uh, konsep dulu literature study and concept non -syariah, syariah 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 compliant income, rule of syariah governance. So dia cerita-cerita cerita last kali tu dia keluar development hypothesis. Uh, tadi. Okey macam saya tadi cerita last kali tu adalah bagaimana menulis literature review bagi menjawab setiap, objektif, setiap objektif ataupun development hypothesis. Okey tajuk yang ke-17 ni Nurul Afros dan Abidin Resilient Malaysia Public Sector Construction Industry to the Supply Chain. Okey dia ada start cerita Indonesia, cerita background Malaysia, supply chain, supply chain, supply chain resilient, supply chain bla bla bla. Last kali tu development conceptual framework. Jadi ramai yang keluarkan conceptual framework di bahagian yang ter terakhir. Okey, saya laju-laju sikitlah minta maaf eh. Saya secara tunjuk je berkaitan apa yang kita bincangkan tadi. So introduction, lepas tu start cerita macam teori, kita cerita lah stage credit teori, network teori, eh, semua teori. Okay, banyak ni, resource base view, FDI, lepas tu criticism of the theory, ha. dia kritik teori, teori ada pain in the research. So daripada banyak-banyak ni, apakah teori yang, ber, yang boleh diperpaksikan untuk memandu kita lah. Okay, kemudian last kali tu baru keluarkan, uh, uh, ni tak ada apa, last ni keluar research conduct in Malaysia. Okay, tajuk ke-19, Okay, ada chapter 2, ada chapter 3, literature review. Okay, chapter 3, chapter summary. Okay, yang ni Sue Pin Lee, Children Participation Edition regarding the nursing care. Okay, yang ni pun dia keluarkan introduction, topik-topik. Last kali summary, chapter summary. Okay, yang ni novel sustainable evaluation approach. So, introduction, biomass, topik supply chain identified. Kemudian last kali keluar summary of research gap. Summary of the research gap. Okay, yang ni Surya Hani, Okey last kali tu dia chapter 1 dan chapter 2 last kali macam biasa kira okay, cerita pasal chapter 2 konteks Indonesia Malay Film industri last kali dengan topik dia lah. Okey yang ni pun sama chapter 3 dia, ini pun sama satu chapter satu objektif lah. Okey. ini institutional environment corporate governance. Ah ha, nampak dia last kali tu empirical research gap. Ah ha, sebelum chapter summary tu dia buat empirical research gap. Okey, yang ni dikeluarkan awal lah. Ni contoh satu kajian. Ni kajian ni dia buat keluarkan dulu theoretical theoretical framework dulu. Ha, theoretical framework. Lepas tu turun-turun-turun keluarkan hypothesis development lah sekali. So theoretical framework dia cerita awal-awal lah. Tapi bukan conceptual framework atau research framework eh. Theoretical framework. Kemudian hypothesis development. 3.3 ni hypothesis development baru summary. Okey, ini seterusnya. Saya terus pergi ni lah eh. Ni tak ada apa. Okey, tajuk 2025. Okay, such a question model for consumer intention, consume function foods. So, ini adalah introduction up to uh, definisi of function food. 2.8 determinant consumer. 2.9 is dependent variable. 2.10 selected consumer behavior model, consumer behavior to apply food. So, ada banyak teori. Teori EVA, teori TRA, TBB, uh, PMT, uh, belief model, HBM. Okay, kemudian kau market, uh, market and literature review part 2. so, dia ceritalah topik by topik lagi. Okay, tajuk 26. 26. Ini so Zainuddin So dia ada introduction, systematic review, ha, nampak dia mulakan uh, Literature review dia dengan buat systematic review Okay ada topic engineering education, practical works Okay, uh, the study measure the education effectiveness So ada semua Dia bagian terbawah sekali dia ada 2.10 conceptual framework 2.11 adalah research question uh, 2.12 letak limitation, pandai dia, dia tulis limitation, Padahal research gap kan Itu Dia tulis limitation of the literature review, jadi Bab 2 ni keluar limitation atau gap dalam literature review, keluar juga conceptual framework ataupun research question on the research objective. Jadi research objective, research question, problem statement, percaya tak duduk dekat bab 2 sebab semua orang akan dapat menemukan dia tu dalam bab 2 kemudian kita buat satu kita murnikan lagi. Okay Jadi yang ni pun Nuradila Abdul Hadi examining customer selection criteria pun So last kali dia cerita pasal background Malaysia betul tu submit banking So ni prosedur customer selection Okay tajuk 29 Adibah Abdul Wahad ni orang Malaysia eh Sekarang masuk tesis orang Malaysia dah daripada AI So dia ada topik dia bab 2 Okay bab 2 zakat dan zakat perniagaan So ceritalah background tentang zakat Last kali tu cerita peranan syarikat tersenarai dalam syarikat Malaysia Okay lepas tu bagi bab 3 dia cerita pasal teori, teori kelagat, teori kelagat organisasi, teori kelagat Lepas tu teori kelagat dalam patuh pulang patuhan zakat Last kali keluar jurang penyelidikan. So, thesis measure pun last kali section dekat literature review dia keluar 3.4 adalah jurang penyelidikan. Okay, ni Goldina accepted a modern moderate system by Zuzanifah binti Kosnin. Yang ni UITM eh. So, dari introduction. kemudian ada the witness of modern firm. So, sorry, modern money. What is money? money historical perspective. Dia zoom-zoom topik-topik-topik. Ada pergi topik macam ni. Lepas tu conclusion. Okay, yang tajuk 31, Noraini Witi Yusof, Islamic Unit Trust, make Decision Making. So, dia ada mula-mula cerita fundamental Al-Quran. Lah nampak ni? Kan tadi cerita, ada yang pakai teori, ada yang pakai model, ada yang pakai fundamental. Dalam kajian ni pakai fundamental, Quran, Hadis, Ijman dan Qiyas. Okay, kemudian ceritalah essential Islamic investment, lepas tu prohibition, Islamic capital market, bla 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 bla. Lepas tu last kali tu, dia keluarkan Islamic Unit Trust and Alternative Conventional Unit Trust. Ha, ini tesis sedap, sedap baca sebenarnya. Contoh ni, different between fatwa on ASN and ASB toward Muslim di Malaysia. So, sebenarnya kita boleh menyimpan dekat ASN dan ASB and harus simpan ke harus keluar. Ha, baca lah thesis ni. Okay, uh, chapter 3, literature review. Maksud uh, so dia keluarlah behavior finance, underpinning theory, investor decision making, determinant investment decision theory. Okay. Okay, last kali tu dia keluarlah dia punya base pada dia punya objektif dia kan. Nak tengok mediation, nak tengok moderation effects. Ha, so ini ada penulisan merujuk pada objektif dari research question. Kajetajuk okay, 32 Nur Tutiani Abdul Wahid ni ramai kalau yang tahu ni memang dia develop model lah develop of problem post multimedia module. So dia punya literature, intro, dia biology curriculum, design DDR tu, theory related on the study, nampak. Dia pun ambil konsep 2.5 theoretical framework, 2.6 conceptual framework. Jadi theoretical framework dan conceptual framework tu bahagian terakhir dalam literature review. Tajuk 33 oleh Aziz Jaafar ni tentang penilaian pelaksanaan kurikulum CIPP, penaluan kurikulum sejarah pelaksanaan kurikulum pendidikan jasmani, kajian-kajian lepas. Okey, ni cara orang yang lama kan, eh? kalau ikutkan sekarang ni, kita tak perlu ada spesifik kajian-kajian lepas. So kajian-kajian lepas tu dah ada tak semua daripada 2.2 sampai lah 2.36. Okey, tajuk penyelidikan yang seterusnya oleh Nur Fahana ni nak develop validation instruments. So dia pertamalah dia nak develop nak develop instrument tu dia start dengan introduction, lepas tu stem, lepas tu last sekali keluar theoretical framework dengan conceptual framework. Okay, yang ni pun tajuk Aishikin, dia buat tajuk berkaitan dia develop of Islamic spiritual intelligent intelligent instrument. So ada introduction, overview and overview. Okay, kemudian sekali dia akan review assessment. Okay, tajuk 36 saya sendiri. Okay, ini saya buat dua saya cerita tentang latar belakang So bab tiga saya ceritalah teori asas, amalan pengurusan masjid, penyelenggaraan dana ekonomi, orientasi keusahawanan, orientasi masjid. Lepas tu sekali saya buat pembangunan hipotesis kajian. Okay. Alright. 37. Fazilah bt Razali ni. Ini minat kejayaan sains, teknologi kejuruteraan. So ini pun sama. Cerita tentang ni last kali kerangka teori dan kerangka konseptual. Okay. Ni Elita Aminah ni sahabat saya. So literature review, introduction, managing performance, Kemudian ada cerita topik, topik topik Last kali cerita metodologi. Nampak ni. dia peringkat terakhir tu dia buat review method. Interpret ASM metodologi. Analytical AHP metodologi. Analytical. Maksudnya secara doktrate. Memang kita kena buat review method dekat bab, bab dua spesifik macam ni. saya sendiri pun masa saya buat doktrate. ini cerita awal-awal lah. Cerita yang hujung-hujung. Last kali pun saya buat review SAM. Analytical hierarchy dan AHP essential step. jadi review method pun letak di bahagian akhir dalam dalam bab dua. Okay dah selesai dah. Minta maaf. Laju eh. Bukan apa. Saja nak tunjukkan sampai habis. Nanti you tengoklah pelan-pelan supaya outline tu sebenarnya tak cukup. Maksudnya banyak refer lagi tesis. Jumpa tesis kita buat outline. Jumpa tesis buat outline. Jadi kita banyak jumpa tesis dan kita belajar macam mana nak keluarkan outline yang baik untuk bab dua. Eh. Sebab bagi saya nak tulis bab dua ni penting juga outline. Tanpa ada outline macam mana kita nak kita nak tahu sama ada cerita kita sampai ataupun tidak. Macam mana nak dapatkan full thesis ni? Kan kita dah cover dah pada hari minggu pertama kan. macam mana how to assess database thesis. kita punya topik minggu pertama kan database thesis dengan database artikel. Refer balik nota yang saya bagi masa kelas pertama lah. Kelas pengenalan untuk dapatkan thesis dengan artikel jenis. First class kita cover database thesis, database artikel jurnal. Minggu yang kedua kita buat minggu asas pengenalan. Minggu yang ketiga kita buat template Penulisan bab satu Hari ini kita belajar asas tentang literature review Minggu depan hari Sabtu Kita akan belajar uh, detail tentang Template penulisan literature review Okay uh, Refer balik kelas pertama Kelas pertama tengok balik Eh, Refer balik kelas pertama Okay uh, Minta maaf laju tadi kan uh, Saya pun laju sebut tadi Bukan apa nak tunjuk Kalau tidakkan saya tak tunjuk ini. You pun tak belik uh, Jadi slide saya bagi sekejap lagi Slide saya bagi lagi untuk yang tadi Okay eh? Ada soalan sebelum kita nak tutup jam pun dah pukul 5 dah. Lagi 2 minit pukul 5 lah maksudnya eh. Kalau lebih pun tak apa kalau nak berbincang boleh lagi tak ada masalah. Doktor nak tanya soalan tak ada kait boleh. Boleh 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 silakan. Uh, macam saya saya tak ada tak, tak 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 register mana-mana lagi untuk BD. Okey. Uh, uh -huh tapi saya saya kalau saya plan untuk saya dah siap sampai habis literature review saya buat chapter 1 dan uh, literature review tu saya pro propose kepada potential supervisor okey tak boleh kena buat sekarang lagi dah sebenarnya ah ha, yalah buat sekarang ha, buat sekarang ha, maksudnya tak dah perlu dah tak dah perlu tunggu sampai sampai bab 3 complete baru nak baru nak pinang supervisor kadang-kadang sekadar dapatkan idea pun boleh ha, jadi dapatkan dia punya kesudian untuk menjadi supervisor kita pun dah okey supaya tak adalah nanti kalau kita dah buat lepas cohort ni dah siap buat 1 2 3 nanti dia tak nak pula tajuk tu you kena kalau tanya saya you kena pinang supervisor yang boleh terima idea kita lah supaya tak nak nanti bila you register kena buat tajuk lain kan eh si ha tengok nak buat tajuk you bidang apa statistik hmm statistik ah ha, maksudnya masa degree dengan master tu pun statistik Uh, degree dengan master statistik betul. Ha uh, carilah supervisor mana-mana yang kenal. Belajar kat mana itu? Um degree UiTM, master pun UiTM. So PhD ni um dah approach dah tapi supervisor uh, tu dia kata uh, buat luar UiTM, ai uh, jadi you punya co supervisor boleh dia kata. Dia tak bagi buat dalam UiTM juga. Dia oh, suruh okay, keluar. Okay, okay, okay. Spesifik tajuk apa nak buat stat? Kokok ada berkaitan ada dengan met method lah berkaitan dengan method hmm. boleh lah ambil ke mana-mana kan uh, dia kalau kalau nak kalau belajar stat ni memang uh, kebanyakan lecturer student tak ramai student tak Betul. ramai kan ha, jadi boleh lah cari mana-mana yang paling penting dia boleh terima lah track record lah check sikit lah dia uh, track dia macam selalu menggeraduatkan student lah ada ah, ha, yang tu yang tu satu perkara lagi yang tu nak check kat mana CV yang dia, yang... CV, CV dia. Yes CV ha. lecture boleh dapat online boleh boleh access. Semua universiti boleh access CV lecture. Ha biasanya dekat bahagian student tengok dah kalau tengok dia dah menggraduatkan student tu aktif je kan. Okeylah. lah ha. Itulah saya tengok CV lecture uh, uh, apa UPSI cantik memang nampak semua dia punya uh, dia punya grant apa semua kan. Tapi ha. kalau kalau yang you lain ni saya tak tahu nak nak tengok kat mana. Ada dia biasanya ada cuma dia beza-bezalah format format template CV tu beza-beza. Saya yang UPSI tu pun saya tak setuju sangat sebab ada banyak benda yang macam saya saya selalu tak update. Jadi kalau kawan nak minta saya CV saya bagi CV lain. CV UPSI tu bagi saya ada juga yang benda mistik lah. Dia orang tersalah key in ke tak tahulah apa kan. Ada sikit-sikit. Tapi kalau yang kalau orang nak CV saya bagi CV detail lah. Tapi tak ada masalah kalau tanya saya uh, kena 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 mark to mark jugaklah. Kena cari kawan-kawan yang bidang yang sama, dia bidang statistik. Supaya dia boleh recommendkan siapalah. Bukanlah, bukanlah konsep dia kita memilih. Memilih juga sebenarnya sebab kita nak pegang kontrak 3 tahun dengan dia kan. Apa-apa dengan kena keputusan dengan supervisor. Jadi kena dapatkan betul-betul lah. Ha, uh, yeah. kan? Tak apalah kalau kalau ada bidang spesifik nanti bincang tepi dengan saya. Mungkinlah saya boleh recommend a few a few people yang bidang bidang yang hampir sama ke. lah start chit-chat dengan dia. Yeah. Saya uh, yang saya nampak sekarang multivariate lah. Most probably methodology dalam multivariate. Boleh discuss dengan kalau saya kenal Dr. Syam, Ha uh, Dr. Shamsuri Tawati UM. Ha uh, UM. Uh, Itu okey uh, juga. Ha ah. Uh, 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 dia okey. Dia pun faham cara saya ni. Kalau you propose nak pinang awal apa dia okey. Baik. Ha ah. Uh, uh, uh. Thank you very much Dr. Ha uh, okey. Doktor nak tanya. Hmm. Ah uh, kan kalau kita buat paper, so kita boleh set ke paper kita dalam kita thesis. Boleh kalau tak ada orang kat dunia ni dah. Tak, tesis kena humble, <laughs> tesis kena humble. Oh, kalau so benda lah. benda benda yang kita nak cakap tu ada orang lain cakap, kenapa nak set diri kita? So set ha. lah orang luar. Tapi kalau kata nak buat artikel tak ada masalah. Nak buat tesis kita selalu duduk dalam keadaan humble lah. Ha, jadi okay. itu pesanan pesanan guru saya lah. Dia kata Fazli, tesis ni kena duduk, duduk kita duduk jadi humble je. Jadi kalau ada orang lain yang lebih lebih ataupun selain daripada kita kita set dia lah. Untuk diri kita sebab kita tengah belajar kan. Ha, jadi tengah belajar kita tak perlu set lah. Tapi kalau nak tulis artikel okey. Saya, ada, saya ikut lagi ayat dia. Kalau dah tak ada orang kat dunia ni dah yang buat tajuk tu, ah, bolehlah set diri sendiri. <laughs> Jadi macam ayat dia tu, ish, macam mestilah ada kan. Jadi saya tak set diri saya sendiri lah. Sebab satu lagi pun ada ada setengah orang dah, yang tak apa-apa encourage lah. Sebab sepanjang yang saya jumpa, banyakkan tak menggalakkan. Ada juga yang ada juga yang yang okey. Saya nampak yang okey ni kebanyakan orang-orang muda lah. Bila yang senior-senior, pengalaman saya senior-senior ramai yang tak, tak setuju bahawa uh, yang tu lah. Jadi kawan saya, uh, dia ni memang research officer, memang rajin buat buat artikel. Jadi kalau buat artikel pun, uh, ikutkan dia, dia kata, baik aku set diri sendiri pada set orang lain. Tapi tapi consider tu supaya nak nampak kan kita adab mencari ilmu. So saya kata, engkau tak set diri kau kan? Tak. Uh, ha, patut engkau ni kena set diri kau. Sebab contoh apa? Supervisor dan penilai pun set dia. bayangkan penilai dan supervisor pun set dia dan dia pun berusaha untuk tak set diri dia. Sebab dia kata, adab belajar kan tak set diri sendiri lah ha, konsep dia. Ha, itu masuk je lah. Kita ramai juga orang buat PhD ni research officer. Maksudnya research officer ni lagi hebat pada lecturer tau. Ha, siapa yang kerja RO ni lagi hebat pada lecturer sebab kerja dia bukan kena mengajar, buat research je. Jadi buat research dah, jadi research officer dekat 10 tahun, 15 tahun. Jadi tiba buat PhD, kacang je kot. Kan biasa jadi research officer ni buat research grant 6 bulan je. Ha, jadi dia buat PhD saya, -saya boleh siap 6 bulan. Ha, grup tu memang grup laju lah. Sebab tu tak, saya tak heran kalau research officer ni buat PhD setahun, Uh, dapat Q1 ISI paper senang je sebab dia memang research officer. Yeah. Okay doktor, thank you. Okay. Main, siapa yang kalau kenal lah, kalau you kenal dalam dunia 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 training pasal postgrad ni has, apa ni si hero lah hero hero tu RO ha kan hero UPM tu adalah RO lah. sebab tu dah laju buat research tu nama memang makanan dia dah buat research ni buat research ke buat artikel sebab dia research officer Macam dekat fakulti saya pun ada seorang research officer Daripada research officer jadi lecturer Memang laju lah Kalau bincang dengan dia, kalau buat research grant tu Kalau prap-prap-prap seminggu dua dah siap Laju sebab dah, dah, dia dah biasa didedahkan kerja kerja research tu ha, Jadi sebenarnya kalau setakat research pendek tu dua dua muka Ni baru tadi tengok report yang kita baru bincang nak, dua minggu lepas kita bincang nak buat benda tu, tengok dia dah siap dah. Orang lain fikir macam saya tengah nak check literature, dia dah siap dah. Ha, laju tak laju lah research officer ni kalau buat kerja sebab tu saya encourage mana-mana uh, research officer ni dia orang akan apply sorry dia orang akan apply PhD kemudian dia akan jadi lecturer for sure akan jadi lecturer lah melainkan kalau dia tak nak jadi lecturer dan biasanya universiti takkan tolak lah kalau research officer nak jadi lecturer tu jugalah kalau kata spek kejaya boleh je mohon lepas degree tu mohon jadi research officer Doktor nak tanya. Ya yes, saya. Okay, uh, pagi tadi kan yang berkaitan dengan kritik uh, LR daripada hmm, apa tu. ni pengkaji pengkaji sebelumnya. Okey silakan sekarang saya dengar. Ha? Huh? Saya dengar Termasuk, saya dengar. Ha. Dari segi method. Okey. Kalau misalnya orang lain bidang pendidikan pengajian Islam dan juga kaunseling tapi saya melihat kajian lihat dalam konteks komunikasi kebanyakan mereka yang saya side ni mereka buat dalam apa ni method dia lebih kepada interview ataupun content analysis so adakah kalau itu pun itu jadi macam lebih kurang kebanyakan mereka kata dah dah Nature ataupun kebanyakan lah bidang tu memang banyak tengok konten banyak te banyak buat interview dan saya buat secara kuantitatif. So adakah yang itu uh, boleh termasuk dalam kritik itu dan boleh menjadi satu contribution? Boleh masuk dalam metode. Uh, Metodologi. Metodological gap uh, dan methodological contribution. Ha, jatuh kat method lah. Boleh masuk. Boleh masuk. Ya yep, boleh masuk. Dia macam ni, kalau kita consider dia, kita bukanlah kritik Bila dengar macam kritik tu bunyi macam kita jahat Bukan, kita kita bila baca dia punya tesis, bila baca punya artikel Contohlah kan, dia buat interview, kita nak buat interview Ada beza tak kalau kata interview tu gunakan structured, semi-structured dengan unstructured Okay, kalau soalan structured ni dalam bentuk yang direct, dia kurang penerokaan Jadi kita kritik lah, walaupun kajian lepas dah mengkaji benda ni Tapi dia set soalan temu bual dia hanya bersifat explanatory iaitu hanya menuju kepada soalan-soalan berbentuk structured. Kajian ini sebaiknya perlu dikembangkan juga dalam konteks uh, penerokaan perlunya ada interview dalam bentuk semi dan unstructured. You kritik macam tu. Okey ada kajian dalam kuantitatif menggunakan sampel kajian sebanyak 100. Kajian dia buat kajian gunakan sampel 100 kerana dia pakai pilot study. Kita kritik. Okey, dalam kajian ini hanya menggunakan pilot study iaitu sampel untuk 100. Jadi, kajian ini perlu di, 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 dikembangkan dalam konteks yang lebih jelas yang menggunakan data sampel yang besar. Contohnya, ha, merujuk bla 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 mengatakan kajian sebenar iaitu 300 lebih accurate datanya. Ha, jadi, kita kritik. Kita kritik lagi. Kat mana lagi kita boleh... Bukalah kritik is something yang macam nak nampak jahat, kita melihat kepada setiap kajian tu ada kekurangan. Dan kadang-kadang kekurangan itu, setiap researcher dah tulis dah bagi limitation. Dia dah beritahu dah kajian ni buat sampai sini je, kajian ni sampai terhad ni je, kajian ni buat macam tu. Jadi orang sebenarnya mengkritik limitasi kita. Ha, kan? Yang tepat, orang kritik limitation kita. Walhal orang yang tulis, dia, dia punya dia buat kajian ada limitasi tu, dia dah cadangkan untuk net researcher supaya kembangkan. Ha, tapi sepandai, sepandai sejauh mana pandainya kita menulis supaya orang yang baca artikel kita tu tak nampak seperti cadangan tapi nampak macam kita sedang mengkritik dia ha, contohnya kan jadi you kritiklah apa-apa lagi pemunahan polin ubah ke dari segi uh, dari sudut theoretical knowledge dengan literature you nak kritik macam tadi kan method methodnya part design sampel populasi dan semua tu boleh kalau tanya macam kita bincangkan tadilah kita ada theoretical gap ataupun sebut sebagai literature gap ataupun knowledge gap itu semua duduk dekat bab dua bab tiga kita ada methodological gap semualah daripada research design daripada kita punya populasi sampling validity reliability kemudian kita ada analysis gap okay, yang gunakan software software A software B for software C gunakan manual okay, kemudian kita dapat result atau dapatan nama dia empirical gap so dapatan kita mungkin berbeza dengan orang lain orang lain dapat signifikan kita tidak contohnya Kemudian kita punya contribution gap atau managerial gap atau practical gap tu duduk dekat bab 5. Jadi semua perkara yang yang kita buat tu ada sedikit berbeza atau buat sedikit perkembangan dengan sebelumnya itu pun dianggap sebagai part yang kita kena tulis lah. Nah, sama ada kita nak kupas, kita kita bincang orang buat apa, lepas tu kita bincang sama, bincang beza, lepas tu kita boleh synthesize atau kritik. Boleh dalam penulisan literature review begitu. Dan sebab tu kita penting sekarang ni, kena buat dalam Excel contohnya bila jumpa ayat yang best je okey simpan okey contoh betul sedap betul ayat kritik dia simpan ayat kritik tu buat buka dalam Excel copy ayat nah, ni contoh ayat-ayat kritik ayat koleksi ayat kritik nah, jadi kita kumpulkan ayat-ayat kritik ayat-ayat sintesis tu tugas kita lah jadi kita kena buat satu macam bank lah okey ni bank nak buat ayat-ayat problem statement ni bank nak buat ayat-ayat kritis dalam literature review ni ayat-ayat kritik dalam literature review So kita kena ada satu saya, saya prefer Excel Sebab Excel Satu file Boleh buat apa-apa dalam tu Banyak-banyak Jadi uh, kita boleh buka Sheet baru Untuk buka file ni File tu File ni dan sebagainya Dan bila guna Excel ni Kita boleh filter Bila guna filter ni Bagus untuk kita buat sort eh? Okay ada lagi soalan Minta maaf eh Metu besok Saya minta maaf sebenarnya Saya sebenarnya Telah berbelah bagi juga Sebenarnya kalau nak Balik kampung hari ni Nak shoot kan Tapi fikir-fikir balik pula macam lambat bagi tahu saya kata tak apalah hari Sabtu ni kita kita proceed lah kelas okey cuma untuk pembentangan besok ha, jadi hajatnya nak, esok nak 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 bergerak adalah cuti kan jadi uh, esok kita tak adalah eh, kan? kelas pembentangan tu nanti kita carry forward yang besok akan bawa kepada minggu depan okey yang minggu depan tu kita akan bawa ke minggu satu lagi lah ha, kan kita akan drag sekejap lah. Nanti saya akan betulkan jadual tu. Nanti slot in balik lah mana-mana kosong yang belum present boleh present untuk buat bentang jadi present tak semestinya okay, kita dah masuk bab 2 kan jadi kalau kata saya nak present bab 1 pun boleh ha, bukanlah kata uh, dah masuk bab 2 tak boleh present bab 1 kita present uh, boleh present uh, reverse boleh reward backward ke belakang boleh maksudnya kalau dah, dah masuk bab 2 nak bintang bab 1 boleh cuma jangan masuk bab 3 lagi lah ha, masuk bab 3 lagi bab 3 bila dah masuk bab 3 tu bincang bab 3 Okey, terima kasih jugalah kan. Minta maaf kali ni lambat sikit saya hantar Uh, progress yang you hantar tu Nanti kalau siapa yang hantar progress tu kalau yang tak faham Faham-faham je lah tulisan saya kan Ada tulisan saya tak faham tu nanti bincanglah snapshot tulisan tu bincang kat whatsapp tanya dengan saya ha, Nanti saya boleh saya boleh respon tu Okay Alright Kalau tak ada apa-apa soalan lagi Ataupun tiba-tiba kagi -tiba dah lepas rehat minum petang kan tiba-tiba ada soalan nanti boleh Boleh tanya dekat grup whatsapp Okay uh, saya rasa waktu pun dah pukul pukul 5 lebih saya, saya mohon maaf lah sebarang kekurangan dan kesilapan dalam menyampaikan uh, Asas literature review Okay, uh, jangan lupa minggu depan kita ada lagi khusus literature review ni Dengan banyak contoh-contoh, saya gunakan template So dalam template tu kita akan buat exercise So macam mana nak tulis literature review tu baik lah Jadi kita akan go through satu-satulah, start pada master list Sampai banyak-banyak proses-proses tu, last kali kita dapat benda satu perenggan dengan dengan baik. Okey. Semoga uh, apa yang kita belajar hari ini dapat manfaat, dapat lagi meningkatkan penguasaan kita dan tahu bagaimana nak tulis literature review. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera dan selamat petang. Sama-sama. Siapa nak balik kampung pun berhati-hatilah balik kampung eh. Nak cerita kasih jalan. Nak jalan... cerita jalan dah jemlah tu semua tu. Ha. Hati-hatilah. Terima kasih. Terima kasih Doktor. Sama-sama, sama-sama. Terima kasih Selamat balik kampung. Hati-hati Doktor. Terima kasih. Amin. Okay. Terima kasih Doktor. Assalamualaikum. Salah.